Alright, salam and hi everyone. Hope you guys are doing well. Welcome back to our channel, Podcast Lagenda Zelda, a Malaysian perspective of Legend of Zelda. I know it's still new, but I'm very sure kita ramai ada minat-minat Zelda dan I think this podcast, this video channel, YouTube channel ni, we not specifically orang kata focus on Zelda fans in Malaysia. Anyway, I'm Reez, your host today. So, and I'm joined by, let's start over. Okay, Adri, how are you doing, Adri? I'm fine. Nantuk sikit, but I'm okay. Okay, guys, just we're recording this. Bukan kita normal punya routine punya recording day. So this one kita record night time sikit lah. So I know it's a weekday punya recording time. Hopefully you guys are okay. Yeah. We will try to figure out better timeline moving forward. But today ada special case sikit lah. Alright. Okay. Thank you, Adri. So and then of course kita ada Umar. Umar, how are you, Umar? How's everything? Semua okay, sehat? Okay je, tapi first time record malam-malam. Oh. Malam ni banyak sikit masalah dengan Selalu your streaming is bukan malam ah. You streaming bukan malam ah. Streaming malam juga. Oh, streaming malam juga. Okay. Right, macam I think as kita cakap sebelum kita session tadi, I memang clueless about streaming punya apa ni stuff lah. So memang noob sikit lah. Alright, of course kita ada Ikram, apa khabar? And I rasa Ikram adalah pengantin baru minggu ni kan, Ikram? Ya, betul. Alhamdulillah, semuanya okey. Congratulations, Ikram. Alright, thank you. Tanya, welcome. Tapi from what I know, you dah nikah last year lah. So this time you nak buat ceremony lah. Okay. Okay, untuk gadis-gadis di luar sana, minta maaf. Ikram dah fully booked for this year. Okay. Alright. So okay, thank you everyone. Okay, so sekarang ni untuk this week kita tak nak buat masa banyak sangat. Because macam Adi cakap tadi, kita ni malam takut ngantuk sikit kan. Kita ni biasalah dah berumur sikit, nak tidur lewat ni mencabar sikit lah kan. Okay, kita nak talk about Breath of the Wild punya this week kita nak talk about Breath of the Wild dan kita nak buat ultimate ranking for Breath of the Wild lah. Kita nak buat untuk from Malaysian perspective, apa Breath of the Wild punya markah dan adakah dia ni betul-betul keep up dengan global punya kata markah lah. From Malaysian perspective, this one is kata definitive review punya markah daripada Malaysian. So and I think this untuk benda ni the interesting part is that I akan gunakan markah ni untuk buat review on a yearly basis lah. Kalau lah kita dapat bertahan tahan lama on a yearly basis. So kita akan ada last year kita bagi Breath of the Wild this kan, sekarang ni ada perubahan sikit ke sebenarnya based on changes lah kan. So dia live punya kind of ranking lah, which is definitive lah kan. Alright, so format dia pretty simple. So kita ada beberapa kategori yang kita nak review. Okay. Dan kategori ni diberi point 1 hingga 5, which is 5 being the highest point and 1 being the rendah lah. So ada few kategori yang kita akan review dan kita akan share lah each point tu. Dan kita tengok kita punya average of that point dan kita akan come out dengan final answer lah. But first, sebelum kita nak start review, I just nak share some news sikit lah yang telah terjadi di sepanjang minggu lepas dalam generally dalam Nintendo, dan of course kita fokus pada Nintendo lebih sikit lah, tapi somehow this news is terlalu besar untuk kita ignore. So news yang telah terjadi pada last week, I think like 6 days, 7 days ago, iaitu Xbox telah membeli, planning to bought over Activision dan Blizzard. Oh my god, that's like a huge, very crazy, big news. And then it's not cheap, man. I think back then I think last year kita dengar dia beli Bethesda tu, kita macam terkejut lah. That was like 7 billion. Kan, 7 billion. Yeah, 7 billion. 7.1 billion. Yes, but this time they are spending around almost 70 billion, almost 10 times nak beli Activision dan Blizzard. 68.7 billion. Almost 68.7. Oh my god, that's like huge. Kan, Phil Spencer, I think dia memang nak betul-betul lah
for my opinion lah, this is part of dia punya game plan dah lama ni. Dah lama dia punya game plan ni. So dia sekarang ni execute. And then dia tahu market gaming ni dah begitu besar sekarang ni. Microsoft berani nak spend that much money. And then it's like I think in fact dalam IT industry pun this consider antara yang the biggest punya orang kata investment dalam IT industry. Of course lah, not the biggest, not the biggest, but one of maybe dalam 20 ke 30 punya top highest punya ni gaming, I mean IT industry, this one of included lah kan. Dia punya, of course, sorry, dia punya acquisition ni sebenarnya slightly below daripada Disney acquire Marvel. Slightly below. Slightly below je. Bawah sikit je lah kan. Bawah sikit je. Interesting kan. And then of course lah, I think macam Umar cakap tadi, this one the gaming ni paling besar. I think dalam decade ni paling besar. One of the biggest news lah. So tak banyak, I mean banyak lah benda jadi dalam dua decade ni kan. I think back in 1990 sampai sekarang. Tapi ni definitely one of the biggest lah. I would say the biggest one. Paling besar. And huge. Huge. It's huge. Of course nak kaitkan sikit dengan Nintendo. PS user mesti triggered ni. Okay. Kita kena discuss sikit pasal tu. Tapi lain kali tu. Because sekarang ni dia beli COD one of the highest paid punya game lah kan. Dia beli COD, and then dia dah beli World of Warcraft. Of course lah, World of Warcraft ni dah lama sikit lah, tapi still dia antara I think one of top 5 punya MMO, still top 5 MMO RPG kan. Betul. And then Diablo 4 nak keluar ni kan. Diablo 4 lah. Itu pun, Diablo 4. And then a lot of other games lah. Dahsyat lah. Activision tu bukan kecil, besar kan. Blizzard tu bukan kecil, besar. Really crazy lah. Ni memang mengejutkan semua orang lah. Yang paling terkejut sekali tentulah Sony kan. Sony macam terkedu dia macam what the kan. Sampai Sony kena meeting dengan Xbox kan. Dia kena meeting lah. Make sure COD tu masih ada PlayStation. Sampai dia kena keluarkan dia orang kena meeting lagi. Takut dia. Yalah. Because COD nampak dia tergugat tu. Because COD ni dia antara nombor 1 kot. I think nombor 1, nombor 2 game yang paling laku sekali dalam dunia lah. Walaupun I bukan peminat COD, tapi dia memang sell lah. That game really sell kan. So macam what the gila lah. Phil Spencer ni memang dia memang betul-betul dia, I don't know whether have you seen Phil Spencer lah punya ni kan. Dia ni agak cool lah. Dia sekarang ni very cool. Dia I think dalam banyak-banyak kan, zaman sekarang ni dia antara the coolest punya game developer lah kan. Dia macam dia treat Sony ni, of course lah, orang kata political, business punya statement kan. Dia cakap we treat Sony ni very important kan, role dalam dunia kan. Something like that kan. Betul kan? Betul. Just nak kaitkan sikit pada Nintendo lah. Tapi dia ada good relationship with Nintendo lah. One thing dia ada some good, because if you perasan this couple of years dia ada banyak buat kerjasama dengan Nintendo lah. Contohnya game-game yang keluar, what was it yang Cupheads kan, and then Ori, and then I think there were 1 or 2 games yang diorang boleh I think main dalam satu server yang sama lah. Crossplay, boleh main crossplay kan. Minecraft apa semua kan. So Minecraft. Yes. So Smash Brothers pun dia orang ada terlibat. Yes, Smash Brothers terlibat. Correct. Banjo-Kazooie, Steve. Yes, exactly kan. So dia orang ada pun game Banjo-Kazooie ada keluar kat NSO. Dah keluar kan Banjo-Kazooie. So dia orang ada good relationship lah setakat ni. Dia orang unlike Sony dia, because dia the leader. Sony dia the leader kan. Bila dia the leader, dia pioneer lah. Bukan pioneer, dia leader. Dia pioneer. Pioneer ni macam dia start off dia leader lah. Dia leader kan. So dia jaga dia punya standard sikit lah. Bukan standard lah. Dia macam I tak nak kawan dengan you guys lah. Something like that lah. Tak perlu dia action sikit lah kompetitor. Ada action sikit. I think one of the biggest punya yang kecoh, what was it, 2 years ago sampai bila Spider-Man punya game. What was it? No, not Spider-Man game. Game Marvel. Was it Marvel Hero something like that. Yang untuk Sony dapat Spider-Man punya DLC. So kecoh lah orang marah. Marvel Avengers. Marvel Avengers kan.
So Sony dapat Spider-Man. So dia kata kenapa put under eksklusif kan, tapi Sony macam whatever kan. So banyak fan Tapi bila Spider-Man tu keluar, orang tak suka. Dia prefer yang yang Fortnite punya Spider-Man. Yes, Fortnite Spider-Man. So masuk Sony dia ni lah, dia kata walaupun dia exclusivity tu dia still maintain lah. So buatkan banyak peminat-peminat Microsoft ni marah lah. Tapi sekarang ni dia dapat balik lah. So sekarang kita nak tengok apa take Sony lah. Macam mana Sony nak counter this kan. Because technically I rasa apa Microsoft nak buat ni, dia nak buat macam bukan game pass lah, dia nak buat macam service subscription punya business lah. Dia nak fokus pada dia kan. Dia nak jadi Netflix of gaming lah. Netflix of gaming lah. So macam tu lah agak jadi buat kan. PC pun boleh guna kan subscription kan. Game pass ke. Ya. Boleh. Dia nak masukkan semua game dalam game pass. So dia jadi macam Netflix lah kan. So dia nak buat subscription service lah. Itu which is technically dia agak beneficial to kita as a consumer lah kan. I seriously rasa macam memang tergoda kat lah dengan Game Pass ni kan. Macam bayangkan you kan iPhone memang you iPhone memang tergoda lah. Dah fikir macam nak angkat dekat satu Betul kan. Kita bayar berapa, maybe $20 a month something like that. But you gonna get like a lot of games kan, and you can pick and choose kan. I mean sounds really really menarik lah untuk kita. And I've heard that news yang Sony pun ada nak buat macam tu jugalah bila dia tengok how successful is Game Pass ni kan. Ya. Betul-betul Game Pass tu lah maknanya yang macam orang kata ramai gila lah, tergoda dengan Xbox sekarang. Memang. I have Game Pass. Macam waktu semua game yang you can download kan. Wow. How's your experience so far? Best lah. Memang seronok lah. Tu lah cakap kan. I rasa macam memang seronok. You buy Xbox Xbox Series S pun dah cukup. Dah cukup kan. And then you subscribe Game Pass, you can download semua Doom Eternal lah. Yang baru-baru keluar semua ni you can boleh main dah. Boleh main terus. Betul. Hello ada kan. Boleh main kat PC lagi. Some games boleh main kat PC. Betul. Memanglah kalau tak nak main kat Xbox ke atau anak nak tengok TV ke, you main balik kat PC. And then save file dia cross macam tu senang kan. So Game Pass memang berbaloi lah. Betul lah, I rasa lah. I agree lah. I think memang dia berani yang buat. Apa yang Microsoft buat ni, I think beneficial to consumer in a global perspective lah kan. Macam menarik ni kan. So kita tengoklah macam mana dengan apa reaction. Well, reaction dah ada lah. Kita dah nampak reaction Sony lah kan. Tapi how dia nak counter measure this issue lah. Sebab technically Bethesda dah milik Microsoft. Bethesda is a very very big game developer company kan. And you were talking about Skyrim kan. Like almost 15 years punya 12-13 years punya game kan sampai sekarang ni kan. So macam dahsyat, still sampai sekarang pun masih orang main. I think ada I saja nak kaitkan sikit lah pada Nintendo. I tahu dia tak begitu ni, tapi dia sebenarnya benda ni pernah jadi seperti close. One of the biggest news yang I pernah dengar dalam gaming juga lah, which is back then masa Nintendo reject Sony, menyebabkan Sony terpaksa buat konsol sendiri back then kan. That's the history of Sony lah. Time Super Nintendo kan. No, before Nintendo 64 Nintendo 64 yes. Dia nak Sony suggest nak pakai disc kan. Nintendo tak nak kan. Tapi that's what happened lah. Eventually muncul lah kewujudan actually bukan Nintendo 64 lah. Masa Sony keluarkan PS1 is masa Nintendo 64 lah. So itu antara one of the biggest punya. So kita tengoklah macam mana, kalau adakah kita akan jumpa dan teruskan punya reaction daripada Sony ke kan. Which is menarik, kita tengok kan? Tiba-tiba Sony beli Nintendo lah. Tak okey. Sony tak mampu beli Nintendo. What if story lain kali. Spekulasi je. Boleh buat. Kita harap Nintendo buat Game Pass lah. Susah. Nintendo takkan buat. Dia takkan buat itu. Dia at least belum tiba masa nak buat. Dia masih fokus pada dia punya market lah. Dia macam cakap, dia tak pernah fikir pasal console war ni sebenarnya. Yang sibuk console war ni betul. Sony dengan Microsoft. Dia kata I buat I punya hal sendiri. You nak buat, you buat apa kan. Dia kan
I buy my hasil. Something like that. Dia fokus kat portable lah. Dia ada dia punya sendiri punya market lah. Dia tahu macam mana dia nak dia kan. Switch is one of the good example lah kan. Dia berjaya apa ni? Nintendo banyak fan base, lepas tu banyak IP sendiri yang popular. Which is exclusivity tu yang make them strong lah kan. Fan base yang besar, kuat semua kan. Okay, I think that's one of the biggest news for this week. And then of course lah Nintendo news, of course Pokemon coming out. Berapa hari lagi dia akan release? Jumaat nanti. Jumaat ni kan. Hari lagi I've heard news yang hari Jumaat ni. Jumaat ni I've heard news yang dia lot of orang yang so-called ada main, dapat tak tahu lah leak punya version ke I don't know, ataupun reviewer punya komen dia macam totally different dengan selama ni yang Pokemon lah. So tengoklah macam mana dia punya ni macam mana kan gameplay dia semua. Tapi kebanyakan orang marah, tak tahu lah ni orang punya perception of Game Freak lah. Game Freak ni masalah dia tak fokus a lot on dia punya apa ni visual lah. Visual is not the bestnya kan. Not to up to people punya expectation lah. Tapi dia daripada dulu macam tu pun. Kalau dia perasan Game Freak ni dia tak pernah fokus on visual dia. Game ni bukan the most complex punya apa ni game lah kan. Performance punya ni lah kan, measure lah kan. But dia lah siau. Okay, I think that's basically news for this 1 week plus ni. Again, kita tengok apa reaction dunia terhadap Xbox punya apa ni acquisition ni kan. Alright. Anyway, okay, macam kita cakap tadi, so this week let's go back to our topic, the off topic tadi. So kita nak talk about Breath of the Wild punya review. And then without further ado, I just nak bagi sikit kategori dia lah, apa yang kita nak bagi markah dekat dia punya apa ni, dia punya kriteria dia lah. So kita ada first kali the world of Breath of the Wild ni macam mana. And then dia ada the art style dia, macam mana art style dia, macam mana dia punya apa ni, visual art style tu pada mata kita. And of course story dia. Story dia, apa story dia, apa you guys rasa pasal story dia. And then the music dia. And then ada spesifik sikit nak go straight di dungeons, because Zelda ni terkenal dengan dungeons. So dungeon ni I jadikan dia sebagai satu kategori juga. And then the bosses dia, bosses ni pun selalu sangat popular dengan Zelda lah. You fight like big monster, big besar. I mean kalau you siapa main Skyward Sword boleh nampak lah lawan dengan monster-monster besar. And then okay, dia punya items, maknanya you punya equipments, you punya inventory semua kan. What's it? And then the pacing of the game. The pacing of the game ni dia lebih macam mana you boleh control this apa pilihan you lah. So dalam game ni that they give a lot of those kind of option. And then the extras dia, apa side quest dia, DLC included as well semua kan. So and finally the gameplay lah. Gameplay ni I put last because I think gameplay ni agak the critical part of a game lah, because dia panggil game kan. Alright, so itu kategori dia, and then we're gonna rank it from 1 to 5 lah. 1 being the lowest, 5 being the highest. So I'm gonna pass this. We're gonna start off with okay, let's kita approach kita punya kata orang yang paling pakar dalam developing game dan bidang gaming Adri. So kita start Adri dulu. Okay. Kita start dengan the world dulu. Okay, Adri. So the world. We'll talk like macam ni. So Adri share the world, and then after the world kita akan proceed to the each of us akan talk what kita punya markah. And then after tu kita akan cerita the next kategori lah. Okay, let's start with Adri. So come on boys, tell me about what do you think about the world of Legend of Zelda Breath of the Wild. Yes. Okay, kalau kita tengok balik previous games dia kan, game Legend of Zelda ni sebenarnya compact kan. Kalau kau ingat, you keluar tu and then selalu ada jalan or block ke, or ada mountain sini, mountain sana, and then ada jalan kecil pergi masuk dungeon and everything. Tapi at the same time tu Game Boy limitation kan. Kalau letak pixel tu just to not waste space or waste data. But then that promotes exploration juga in a way that how they design it. But bila Breath of the Wild ni dia buat open semua. And I think I mentioned sebelum ni, like diorang susun all the mountains already to make it tak adalah compact macam previous games, tapi buat macam interesting
So the player nak explore belah sana ke belah sini and all that. So macam bila start main tu feels like a breath of fresh air. Sebab semua open kan. And you main Link and basically Breath of the Wild ni macam you bayangkan first time main Zelda dulu-dulu. It's like you imagine everything, the world open up. So finally technology dah sampai tahap tu and Breath of the Wild we can see it with our own eyes. Breath of the Wild Betul. buat open world and I think seronok lah dapat boleh explore sini and bebas kan. like I said ada apa sorry? Bebas, you are free to choose your bebas. Choose anything, kadang-kadang you jalan sana jumpa goblins ke and then tiba-tiba jumpa treasure kat situ. Betul. Kan cara dia orang letak item-item around the world tu pun macam interesting, tak adalah kosong, satu part tu kosong, tak ada kosong kan. Sometimes ada ada orang jalan situ and then dia cakap ada orang jual kedai, ada orang jual apa tu nak tangkap kuda. So the world is pretty walaupun nampak macam barren bila you first time keluar tu kan. Betul. Tapi memang a lot of things happening in this world. If you just keep going and go keep into the details lah. kan. Betul. Yeah. So the game designers, the developers and the world builders semua tu did a good job lah because to make sure world tu memang explorable and hidup alive. Hidup in its own way. Bukan macam copy paste from other open world games tapi dapat make it feel like memang you explore Hyrule. Exactly. For the first time in 3D. So I give the world not to say 5 out of 5, not full score lah. I give it 4 out of 5 because still ada some lacking. Alright, okay. I want to know what's that lacking. Kalau you boleh share sikit, apa yang rasa yang mungkin what's lacking is probably more variety. So far ada yang common like desert, mountain, snow. It's like the basic tempat kan. You know that ada lava. So I know dia macam staple Zelda design tapi I wish they boleh like I know they buat challenges lah like masuk lava senang panas or masuk tempat snow tu senang sejuk. So that's the challenging. And then that's part of gameplay lah. That's what it is. So but if you look in hindsight actually it's just common areas je. I thought boleh kalau nak what do you want to see kalau I mean in terms of apa yang I want to see more of the technology part, the Sheikah clan. So you bangun tu ada tablet kan. Like, it shows a bit of modernization in the game. Biasanya Legend of Zelda ni macam traditional sword and shield, medieval kind of thing kan. I thought nak see macam underground city ke or something. The dungeons almost macam tu. Tapi I want to see like something new in the Zelda punya. I hope the new sequel ni boleh buat macam ni lah. Sequel tu dah tunjuk Sky City and everything dalam trailer kan. So tengoklah macam mana kalau to show more of the Sheikah tech and the modernization in Hyrule boleh buat macam feel macam that world tu memang dah evolve and also evolve dalam series Zelda, bukan just lava, snow or desert macam tu je. Alright, okay, so, cool. Need more innovation lah. Okay, cool. Okay, let's go with Umar pula. Okay, Umar, what do you think about dia punya world? Dari segi dia punya world tu, kalau kita tengok masa Breath of the Wild mula-mula keluar, world dia ni open world yang paling terbesar sekali map dia dalam banyak-banyak game. Masa tu lah. Sekarang dah ada yang lagi besar. Tapi kalau cakap pasal open world ni, kita bandingkan dengan Ubisoft punya game macam Assassin's Creed kan. Ya, orang memang terkenal dengan open world. Kalau kita tengok Ubisoft punya open world, macam kalau kita open tower, biasanya dia akan tunjuk semua benda yang ada kat map tu. Kan. Kalau Breath of the Wild you kena cari kan. Kalau kita open tower, kita just nampak map je. Kita tak nampak apa-apa. Even nama tempat macam long range kan. Nama tempat tu kita tak tahu. Unless kalau kita pergi sana baru dia boleh dapat untuk nama tempat kat map tu. So dia encourage exploration lah untuk kita. Yes, agree. So, sebelum ni kalau main game open world tak pernah pun rasa nak explore tempat yang tak ada kena-mena dengan story. Tapi bila main Breath of the Wild ni memang design dia memang macam tu. Lepas tu dia macam Adri cakap tadi, kat mana-mana mesti ada benda. Macam kalau kita nampak bukit kan,
kita mesti rasa nak naik kat puncak bukit tu. Oh betul. Sebab Ya, kita, betul. kita boleh explore ada benda kan. Bila kita naik atas tu nampak ada batu yang pelik. Bila angkat batu tu ada korok. Ada korok. Korok Ya, seat betul weh, lah. jangan main tu. Ada 900 korok seat. 900 korok seat. The whole world tu macam ada benda yang kita boleh dapat daripada exploration kita. Yes. Lepas Nice. tu cara dia design tu lah, macam rasanya Adri dah banyak mention yang bukit tu kan. Dia buat macam ada bukit yang tinggi kan. So kita tak boleh lalu tapi kita boleh panjat bukit tu. Tapi bila kita panjat kita boleh nampak lagi tempat-tempat lain yang kita boleh explore. So dia lagi encourage kita untuk explore lah. Betul. Kalau nak bandingkan dengan contohnya game terbaru-baru ni lah yang aku main Kena beri. Kena. Okay, Kena. Alright. Sebab dia punya game dia nampak macam Breath of the Wild lah. Macam dia punya Betul. Ya, lebih kurang. Secara automatik kita akan terfikir macam Breath of the Wild. Betul bila kita nak lalu tak boleh. Tak boleh kan. Betul. Sakit hati je tengok. I think that is one of the thing yang since I play Breath of the Wild kan, itu antara benda bila I main game lain, I macam dah macam terbiasa tu. I rasa alamak, ni bukan Breath of the Wild, tak boleh nak lalu kat saya. Padahal rasa macam kan. Dia nampak macam ada nampak cara tugu kan dalam game Kena. Nak panjat tugu tak boleh. Rasa macam tak best, tak boleh panjat. Betul lah, dia mengganggu kita punya perception tu game-game yang tak buat macam tu kan. Alamak, tak boleh macam ni pula kan. So kita rasa macam okay, nice. Good point. So how many points do you give to the world? So overall tak nak bagi full juga nak bagi, tapi nak bagi tinggi sikit daripada Adri. 4.5/5. Oh, boleh gitu lah. Okay, alright. Okay, so kita tak cukup, tak complete 5 tu sebab macam kalau kita pergi kat kawasan bandar macam kawasan civilization lah, macam tak berapa banyak, macam kecil sangat. Kalau kita tengok Little Village kan, tapi you kena faham juga kan, because dunia tu dah kata dah macam post apocalyptic punya dunia lah kan. Dunia semua macam kan dah lepas big war yang jadi dalam apa yang game Hyrule Calamity Ganon. Hyrule Warriors Hyrule Warrior. So dunia tu dah jadi macam dah banyak musnah lah. I tengok dekat dia punya I think dia tunjuk kawasan tanah depan Hyrule Castle tu kan dah jadi musnah apa semua kan. I guess that's the reason lah kan. Kalau kawasan yang macam tu macam kawasan civilization. Contohnya macam Rito Village kan. Kita boleh nampak Rito Village kan. Tapi terlalu sikit je rumah. Takkan tu je Rito yang ada dalam dunia ni. You expect it to be more bigger lah. Pembangunan dia lambat sikit lah. Kita boleh faham Rito sebab Village, Switch punya diorang semua boleh terbang anyway. Dia tak perlukan ni. Dia duduk atas pokok sudah. Duduk atas pokok kot. Okay. Alright. Nice. Okay, sekarang ni jom. Ikram, your turn. What do you give to the world? Okay, untuk saya yang kata pengguna orang kata first game untuk Zelda ni, bagi saya memang betul-betul orang kata open world. Sebab saya macam tak expect apa benda yang ada kat depan. Sebab kadang-kadang bila saya main, lepas tu macam dah bosan main, tiba-tiba tengok YouTube, ada benda ni yang lagi kat depan. Sebenarnya dia memang betul-betul buat orang unexpected lah benda yang ada kat depan. Terkejut sebab dia rasa macam biar betul ni, itu yang rasa macam geram kata, tak boleh tahan ni, mesti rasa nak tengok lagi apa yang ada apa semua. Daripada dia punya visual dia menarik bagi saya, sebab saya sebenarnya memang open world saya tak pernah main. So Zelda ni adalah game yang orang kata yang betul-betul memang mind blowing. Tambah tengok first time open world ni. Bila tengok masuk dekat dalam api boleh kira macam burn apa semua, rasa macam tapi memang rasa macam sakit hati bila tengok macam weapon ni kejap je dah boleh pecah. Sabar. Itu kita akan masukkan dalam bahagian lain. Okay. Right. Okay, so berapa you bagi pasal world dia? Ikram, bagi saya betul-betul orang kata full mark lah. Alright. Okay lah, faham. Okay. Alright, I pula nak bagi markah sikit kat world. I rasa world dia awal betul. You guys dah discuss banyak benda, which is go. I bagi dia 5 markah juga. Sebab I think one of the benda yang I rasa sangat menarik ialah dia agak dia
macam mana? Tak ada loading time, tak ada sebenarnya game ni. Kalau you guys perasan, kalau you boleh main, you nak pergi mana-mana, you boleh pergi mana-mana. Dia technically dia camouflage loading ni dengan apa ni? You may teleport travel dia kan? Teleport, tapi itu and then dia ada dark apa ni? Yang apa ni? Blood Moon kan? Blood Moon tu nak reset. Dia ciptakan sistem Blood Moon tu untuk reset dia punya dunia punya apa ni? I think panggil dalam segi enemy. Kan. So enemy lah, maksudnya dia buat Blood Moon tu untuk nak resetkan balik I think panggil dalam segi programming atau tak tahu salah, mungkin kalau salah betulkanlah Adri. So dia nak resetkan balik dia punya algoritma yang dah run pada satu gameplay tu lah. So bila dia dia akan reset kan, so the treasure chest tu muncul balik kan, something like that lah kan. Enemy tu muncul balik. Betul. So the reason dia buat macam tu because dia apply this game ni tak ada loading time. Sebenarnya dia tak perlu, maknanya you boleh travel game ni daripada satu tempat ke satu tempat. Kalau you main dia you akan seamless lah. Dia akan you boleh pergi mana-mana you nak pergi kan, tanpa perlukan loading time lah. Melainkan you pergi pada dungeon lah kan. Tapi dungeon tu biasa very sekejap je kan, sebab dia pakai dungeon system yang small dungeon kan. So dia very seamless. Maknanya you banyak je orang buat dalam siapa pemain ni, dia boleh main dalam one go. Dia main dalam one go, dia tak perlu nak tak ada loading time. Dia boleh buat sampai macam tu lah. Itu dia punya feature yang I suka lah. And then another thing yang I suka pasal world dia ni ialah selain daripada apa yang you guys dah cakap, world dia macam I rasa dia I think macam mana cakap, dia very I rasa dia bila dia bagi you guys the kebebasan tu, macam seolah-olah macam dia tak kata pun, you kata dia tak seolah-olah macam cakap you kena habiskan game ni cepat-cepat, nak kena lawan boss apa sangat. Dia kata you nak buat apa nak buat, you buat. You tak nak pergi lawan boss, tak apa, you boleh, dia nak pergi buat. Dia tak macam force you macam cakap kena pergi settlekan benda satu benda kan. So I rasa itu antara benda yang rasa macam bila main game macam Assassin's Creed, macam cakap lah, Assassin's Creed tu bila you panjat tower tu, nanti dia akan buka semua benda dia boleh nampak kan. So bila you nak explore tu macam dah rasa tak ada motivate sangat lah nak cari sesuatu kan, macam dah tahu kan. So unlike Assassin's Creed, this game dia bagi you that opportunity untuk you sendiri faham apa yang terjadi pada dunia ni. And then I suka of course lah you punya apa ni, access to everything tu buat rasa macam you kena kreatif. As long as you creative enough, chances for you to melalui apa ni dunia tu tak ada masalah kan. So I like that lah. Betul. So and then that's why I give it 5. Right. So that's the whole lah. So next kita nak talk about dia punya art style. Okay, art style ni. Jom kita start balik dengan Adri. So art style ni I rasa untuk capacity yang mampu dilahirkan oleh Switch ni. Okay, what do you think about that? Okay. I try to cover in 5 minutes sebab meeting time 5 minutes. Betul. Art style dia masa dia first shown tu macam cel shaded, cartoony style. Tak pernah nampak dalam Legend of Zelda kecuali dalam Wind Waker kan. Tapi this more apa tu, how ramai orang bayangkan Zelda and Link punya character design kan. Betul. So bila you nampak grafik macam tu and dia for the Switch yang boleh portable and masuk dalam TV, and masa you switch between those two modes tu, dia macam maintain the graphic seamless kan. Seamless kan. Like you said, the world is seamless, grafik dia pun seamless. So pretty amazing lah dia dapat macam mana the programmers in Nintendo dapat maintain the graphic punya engine to like stay that way. So and then but then art style dia watercolor and all that macam unique lah, cool. Macam tak pernah nampak before, walaupun some games before this dah pernah buat, tapi Zelda punya dia buat macam memang style Zelda, make it their own kan. So bila you nampak macam macam you bayangkan tengok Genshin Impact punya reveal trailer last time. Orang cakap macam Legend of Zelda sebab style dia diorang cuba tiru, semua dah fikir tu tiru art style Zelda and Zelda punya Breath of the Wild punya system. So to that point saya rasa memang diorang dah nail their own art style while taking yang dah previous dah guna and dah make it their own lah. So I think getting recognition through Genshin Impact
tunjukkan yang art style dia memang credit lah. It's a credit pun. it's a credit lah. Memang tunjukkan yang art style dia memang dia orang dah nail lah. Betul, That one saya bagi full mark lah sebab Alright. first dia punya switch technology and how they keep maintaining between this and recognition dia beyond the game. Betul. But I rasa for Nintendo. Yeah, I rasa this is always about Nintendo lah. Dia gunakan kelemahan dia tu, dia tukar jadi kekuatan. Itu I think dia punya taktik lah. Maknanya dia padahal sebenarnya kita tahu dia punya capability of Switch ni tak sehebat PS4, tak sehebat Xbox kan. Tapi dia tak boleh reach that level, tapi dia tukarkan tu jadi dia punya kelebihan. You faham maksud saya? So I rasa itu betul. Dia tak perlu buat gambar realistik, tapi dia play dengan dia punya art kan, dia punya drawing dia semua. So that's really good lah. So that's Nintendo punya strength untuk this game lah. Okay, right, cool. True. Okay, Umar, what do you think about dia punya art style? Aku ni kalau main game memang tak fikir pasal grafik. Alright, Pokemon lah ni. Gameplay dulu lah. Sangat grafik dia. Ambil lah grafik dia teruk. Untuk Breath of the Wild ni dia guna style macam Wind Waker kan. Dia guna cel shaded punya style. So aku memang suka dia punya art style macam tu. Yang lagipun dia cartoony kan. Dia tak cuba untuk buat yang realistic. Orang kata realistic 3D. Aku kalau game yang realistic 3D tapi tak lawa aku jadi macam tak nak main macam tu, rasa macam tak suka. Okay, faham. So aku lagi prefer dia punya art style yang macam ni lah, yang cartoony, yang cel shaded macam ni. So even banyak game baru yang tiru art style macam ni, macam Genshin Impact, Master Hunter Story kan. So betul. Art style macam ni memang kena dengan aku. So minat art style ni. Alright, nice. Cuma satu je yang tak elok sikit dia punya texture. Kalau kita tengok balik texture macam kalau kat gunung kan, kita tengok texture gunung tu macam buruk lah sikit. Betul lah. Tunjuk nampak lah kelemahan Switch tu, lah kan. Dari segi lighting, dari segi karakter tu okey lah lawa, macam rumput-rumput dia nampak lawa kan. What do you think about Guardian? Sebab tu Sorry, what's it? Sebab tu lah dia letak stamina system. So you fokus kat stamina bila panjat tu. Tak pokok mountain. Betul. Taktik lah. Itu taktik lah kan. Cara nak camouflage lah kata. Dia tanya pasal Guardian, dari segi design tu memang lawa design dia. So lepas tu ada tengok yang siapa cakap Aonuma ke, dia cakap yang design Guardian tu based on zaman punya period punya design. Betul. Zaman period ni. Ada. Masa kat uni dulu pun ada ambil kelas kelas intens kelas alternatif kelas pasal art lah. Kita ada belajar pasal East Asian punya art ni, pasal zaman period. So bila kita nampak je Guardian, kita boleh nampak tahu. Betul. Rasa intimidated tak bila first time jumpa Guardian tu? First time jumpa Guardian memang takut. Datang kejar kan. Betul. Masa tutorial yang pertama kan, tak ingat ada satu Guardian tak boleh gerak. Yeah. Guardian tu. I remember that one. Nampak Guardian tu bergerak. Betul. Lagi scary bila dia pusing kan. Sekali dia pusing kan. Dengan laser dia, laser beam tu lekat dekat you kan. Menggerupo lari cari. Jauh boleh. Okay, alright. So what do you give Umar? Overall point aku bagi sama juga 4.5 juga. Alright, 4.5. Aku memang suka art style macam ni, tapi yang tak cukupnya itu je. Yang texture dia punya texture gunung tu memang technically tu kelemahan kelemahan Switch. Kalau you tengok dekat MU kan, emulator apa yang dia ada buat ni, dia orang ada try to emulate kan 4K punya Semo apa dia emulate 4K punya gambar memang sharp gila kan, 4K and 60 FPS kan. That's nice lah kan. Tapi dia cakap it's okay. Alright, so Ikram, what do you think? Bagi art dia, you jenis yang suka ni kan, ganas-ganas, darah semua kan, dia tak keluar lagi ni tak apa. Tapi bagi saya dia beautiful game lah, sebab dia guna shaded art kan. Tapi benda yang macam best ni nampak macam ada macam elemen-elemen anime lah tengok dekat art style dia. Ada sikit apa semua. Sebab kalau kita tengok macam grafik dia, sebab game lain saya tengok nanti tidur,
ada agak apa orang kata hampa sikit lah tengok. Tapi macam Zelda boleh tahan lah dia punya. Ya, Adalah first rasa party macam kan, keinginan nak main tu. Betul. Dia punya first party punya ni lah, mesti dia akan jaga sebaik mungkin, dia akan push sebelimit yang boleh lah. Tapi sebenarnya technically kan, just nak share, I'm sure you guys know about this lah. Breath of the Wild ni ialah sebenarnya bukan build up from Switch tau. Dia build up daripada Wii U sebenarnya tau. Dia is a Wii U game yang somehow dia bukanlah ported, tapi dia orang bukan co-develop lah sebenarnya. So dia buat macam tertanya-tanya lah. Breath of the Wild 2 ni dia akan be betul-betul so-called sekarang ni, at least sebelum kita tahu ada Switch Pro ke apa, so-called dia memang Switch punya eksklusif punya game lah kan. Macam menarik kan nak tengok dia, sebab macam kalau you perasan game-game PS5, PS4 sekarang ni, dia still keluarkan both version tau. So PS4 version keluar, PS5 version keluar. So bila macam tu, maybe Adri boleh correct me lah, daripada segi gaming development kan. So dia being limited by contohlah PS4 punya capabilities. Sebab kalau dia buat yang something yang terlalu hebat, PS4 tak boleh run. Faham tak? Maknanya dia akan faham. So in this case dia still limit pada that dia ada limitation lah maknanya. Betul. So kalau ikut development, you nak release yang last gen, but still ada yang current gen like PS5. Yes, and let's say you want to release PS4, memang you limited to the PS4 punya ecosystem. Yes, mesti ada baseline kan. Because every time you nak kalau dalam kan dia bagi free upgrade PS4 to PS5 kan. Yes. Kalau you insert this PS4 dalam PS5, disuruh download yang PS5 version for free, bukan you guna disk sama PS4. Dia guna disk tu untuk authentication lah yang you ada game tu. Tapi data dia memang separate, bukan PS4 punya game data, dia guna yang PS5 punya. So memanglah, so let's say you release for mobile kan, and then nak release kat PS5 juga, you memang stuck kat mobile. Kena ikut mobile punya ekosistem lah. Tak boleh ikut PS5 run kat mobile, habis lah, your phone meletup lah. Macam tu lah. So balik pada tadi tu, so I rasa Switch ni Breath of the Wild ni dia betul macam dia orang kata dia masih tertakluk sedikit pada Wii U punya limitation lah. So menyebabkan dia tak boleh nak push ada 100% punya skill lah. Of course tak banyak lah, sebab Wii U dengan Switch tak adalah beza dia langit dengan bumi sangat, tapi still ada beza lah. Ada beza kan. So still ada beza betul. So I think bila pergi balik pada apa yang Umar cakap tadi tu, mungkin that's the reason dia terpaksa terima hakikat yang ada benda yang dia terpaksa low resolution kan dia sikit kan. So jadi macam tak sehebat yang kita expect lah. Tapi kita tengok lah Breath of the Wild 2 macam mana. So okay, balik pada Ikram tadi. Okay, so what do you think daripada segi apa ni, dia punya visual art yang Breath of the Wild cuma nak sampai ni, you cakap macam anime sikit kan. Betul lah, aku rasa juga macam anime. So you suka macam tu lah, you like those kind of apa ni? Suka juga visual. Sebab I pun macam suka game-game macam anime juga sebenarnya. Dia macam kalau game yang terlalu FPS, dia punya terlalu tinggi sangat, kadang-kadang rasa macam alamak. Macam rasa bosan. Sebab suasana dia pun nampak macam betul-betul lah purba punya. Rasa kan dia punya visual tu dia memang reflektif of suasana dia kan. Bila you masuk dekat dungeon ke kan, dia macam ada macam ada rasa macam that aura tu adalah. Dia buat pandai, dia buat ukiran batu tu apa semua kan. Ukiran dinding semua kan. Yes. So what do you give, Ikram? Bagi dalam 45 sama juga dengan Omar. 4.5. Alright, nice. Okay. For me, I think you guys dah cakap banyak lah semua. I think one of thing I suka dengan Zelda ni because dia tak pernah based on dia art is dia one of dia punya main aspect of a game lah. Sebab tu you tengok each Legend of Zelda ni dia memang lain-lain dia punya art. Dia memang saja pilih art yang beza-beza. Kan? Zaman dia pilih Ocarina of Time, dia punya art macam ni. Zaman dia pilih Wind Waker, dia tiba-tiba out of nowhere dia boleh je buat macam Ocarina of Time, tapi dia tak buat macam Ocarina of Time. Betul. Dia pilih cara lain, dia pilih cara yang total opposite kan, dia buat shaded kan. Then tiba-tiba dia tukar balik pada yang lain yang dark sikit, macam dia buat macam Twilight Princess. Dan dia tukar balik. Dia pilih dia punya. So I rasa bila dia buat Breath of the Wild ni, I suka dia punya style ni. I suka dia. I pun mungkin macam agak I tak tengok grafik. I bukan grafik person sangat lah. Okay lah, perlulah at some level, tapi I tak ada macam kalau grafik ni
grafik ni bukan apa ni 4K lah, malah main lah, tak nak main. I bukan macam tu lah, I tak tengok. And I consider lah, then I faham dia ada limitation dia. But at the same time, I give point because Nintendo dia gunakan kelemahan dia untuk tunjuk kekuatan dia. Itu I terpaksa bagi point. Sebab I suka team yang berfungsi dalam limitasi. Faham tak? You want a limitation, but you still deliver, faham tak? And which is real life kan. And you tak boleh expect semua sugar and honey je kan. Sugar and honey kan. Sugar and honey. You jadi manja lah kan. So dia akan gunakan apa yang mampu dia buat. And and then that's when the visual style tu play a big role lah. Macam mana dia buat senjata tu kan. I nampak Link punya appearance tu, surrounding appearance tu. Ada part yang creepy sikit dia. I tengok macam contohnya I suka bila dia tukar malam apa semua tu kan. I rasa macam ada certain macam agak creepy. So dia pandai lah. I like those kind of things lah. So I would say I'm giving another 5 for this lah. I suka this. Alright. Sorry Riz, nak mencelah sikit. Okay, go ahead. Dalam Hyrule Castle, ada orang jumpa dalam Hyrule Castle, ada bulan dalam Majora's Mask, ada macam ada design bulan tu kat dalam Hyrule Castle. Semua betul. Dia ada Easter egg lah. Dia put some Easter egg into it lah kan. Which is interesting kan. Macam Hyrule Castle tu, I serious kalau sebelum visual I suka Hyrule Castle tu. Dia punya you rasa dia macam castle yang dah dah musnah kan. I suka dia try to play that kind of theme lah dengan dia punya which is dengan dia punya music. So which is this is the part yang kita nak discuss. So music Breath of the Wild. So what do you guys think about the music of Breath of the Wild? So bukan story Sorry, okay. I skip sikit lah. So sorry je kita masuk. So kita music dulu kejap. Okay. So, okay, tak apa. Okay. So music dia. Ni penting sebab music ni I rasa dia lain sikit daripada kebanyakan game lah. Dia okay, right, sama dia. So music dia I've been following cara music ni, macam mana dia orang implement music ni bukan baru lah. Sebab game macam Final Fantasy 15 pernah buat. So apa maksud saya is the music dia seamless transition kan. So bayangkan you tengah jalan-jalan kan. And then macam Umar cakap dia nampak The Guardian tu kan. Tiba-tiba ada lagu So cara dia orang transition daripada yang you tengah relax jalan-jalan or something, tiba-tiba ada bunyi memang apa tu, invoke your emotion. Alamak I'm in trouble. Tapi lagi teruk bila you tak tahu why you in trouble dalam game tu kan. So tiba-tiba tahu tu boom. So saya suka yang memang this seamless transition in music dalam kalau dalam FF15 dia masuk kedai ada lagu jazz or something, keluar lagu country. Lepas tu bila lawan ada lagu tun bila habis tun lepas tu sambung balik. Betul. Tapi Zelda macam Breath of the Wild pun macam tu. So not a new thing lah, tapi dia apply tu sekarang. Not a new thing. Tapi the cara the composition music dia yang berbeza sikit and buat your feeling in the world tu and all the battles and emotion you have to go through pun memang is either you explore or masa tengah cutscene ke, semua ada dia punya nice composition, semua ikut emosi, semua ikut the nice rhythm, the story beats semua nice. So saya memang peminat music lah. Alright. So, bila main Zelda, bila main Final Fantasy or Kingdom Hearts or whatever, music is I pay attention to. Okay, nice. So bila main Breath of the Wild ni no disappointment at all. Memang seronok lah. Music memang top notch. Memang feeling is there. I give it 5 out of 5. Alright, awesome. Okay, 5 out of 5. Okay. Jom Umar ni saya dia tak suka muzik ni. Dia sebab dia betul tak suka. Okay, what do you think about the music, Umar? Okay, sebelum nak explain pasal muzik kan, nak spoil lah terus. Untuk aku muzik 5/5 juga. Okay. Okay, alright. Breath of the Wild ni bagi aku kalau muzik yang menarik kan, banyak-banyak dalam game JRPG yang kita boleh jumpa. Macam Adri pun ada mention Final Fantasy tadi. So tapi kalau game bukan JRPG ni rasanya game Zelda je in general lah, bukan Breath of the Wild je.
Rasanya game Zelda je yang muzik dia memang terbaik dari dulu lagi. Betul, agree. Even Yes. dari zaman macam zaman Game Boy dulu pun, zaman Yes. DS pun muzik dia dah terbaik kan. Betul. I setuju. Tapi bila kita berbalik ke Breath of the Wild, kita tengok tadi Adri ada juga mention pasal seamless transition tu kan. Kalau kita yang aku nak mention ni masa kalau kita kat bandar ataupun kat kampung kat mana-mana kan, dia akan ada 2 version team untuk malam dengan siang. Malam dengan siang. Betul. Yeah. Lepas tu kita tak perasan, bukan tak perasan, memang kita perasan lah beza. Tapi transition between malam dengan siang tu kan, kita tak perasan pun muzik dia tiba-tiba berubah kan. Dia macam betul-betul seamless. Dia kena kan. Memang kena lah. Right. Memang kena dengan waktu malam. Kalau waktu pagi macam muzik dia macam ceria sikit. Kalau waktu malam macam slow sikit kan. Betul. I ingat lagi kat Goron punya village tu kan. Bila siang dia macam rancak sikit, malam dia akan chill sikit. Rasa macam malam dia start rasa macam malam. Power dia buat kan. Dia muzik dia yang paling power sekali bila dia tak ada muzik. Kita dengar ambient sound je kan. So ambient sound tu memang betul-betul menenangkan. Betul. I pun nak that's my point actually. Betul. That's my point actually. Kita dengar piano punya key sikit-sikit macam tu. Betul. Itu memang terbaik lah. Okay. Alright. Satu lagi muzik dia mostly dia change variation daripada muzik Zelda yang lain. Dia play around with that lah. Betul. Dia change variation. Okay. So sebab tu aku bagi 5/5 lah. Alright, nice. Okay, Ikram. Pressure ni Ikram sekarang ni. Sekarang ni ada 2 peminat ni. 2 peminat muzik ni. Okay. Okay, macam bagi saya memang jujur lah 5/5 Sebab dia melahirkan emosi. Contohnya dia setiap orang kata scene dia. Contohnya kalau kita masuk kampung, dia ada bunyi-bunyi dia. Jumpa bos ada bunyi. So benda tu sampai delivered dia punya aura dia bila nak main. Contoh kalau kita lawan bos kan, terasa macam botol ni apa. Kalau pakai headphone memang betul. I main pakai memang malas. Correct. So nak cuba juga tak pakai headphone, dengan pakai headphone. Betul, kita try. Betul. You feel the difference bila you pakai headphone, rasa macam you into the world. Biasalah headphone memanglah dia akan bagi extra sikit, tapi dia buat rasa kan. Alright, nice. I nak bagi sikit lah. I rasa ni untuk I music ni, I banyak main music lah. I suka music ni. Maksud I boleh kata tak adalah musician, tapi I memang banyak involved dalam music dunia kat lah kan. And then for me, I rasa I would give this a 5 as well, because dia kena dengan title dan cerita game ni nak bawa, which is Breath of the Wild, which is tadi Umar dah cakap lah. Bila you jalan, dia pakai music ambient, sikit-sikit bunyi, ada bunyi burung sikit, ada bunyi ni kan. Buat you rasa macam you betul-betul tersembunyi kat dunia yang begitu terbuka, something like that kan. Malam-malam you jalan apa semua kan. Dan I rasa macam you betul-betul boleh feel lah. You boleh feel yang you tengah melalui dunia wild lah sebenarnya kan. Di masa lautan dan jalan dalam ni. Ada satu, I think one of the, if I'm not mistaken, whether it's DLC ke apa tak ingat, tapi yang Link kena jalan satu tempat di malam kan. Malam, lepas tu dia kena bawa dia punya api lah nak jalan. Sebab dia gelap tak nampak pun dia kan. So dekat situ music tu akan seolah-olah macam pemain dia mainkan peranan untuk you tahu mana you nak gerak, you nak hala ke sini ke nak ke. So dia play with that those kind of notes lah. And then I really love it lah. So and then macam macam cakap tadi, dia Zelda ni memang terkenal dengan muzik dia memang, especially since dia buat Ocarina of Time tu, you kena main Ocarina tu kan, you kena buat muzik tu. In a way dia muzik ni adalah salah satu aspek yang penting untuk Zelda ni kan. I think was it Skyward Sword ke apa, bila dia, I think one of the trailer yang Skyward Sword dulu, dia keluar trailer lah, orang semua dengar, tiba-tiba ada orang dapat tahu rupanya itu adalah lagu Ocarina of Time yang telah di reverse. Wow. Orang macam wow, bila dia macam mind blown kan. Dan bila orang try tu semua daripada dia reverse, and then dia make it so nice kan. So I think macam you guys cakap, macam Umar cakap, music ni penting untuk Zelda, dan untuk Breath of the Wild dia deliver lah. So same for me as well. I rasa this one deserve a 5 lah for me. Deserve a 5. Okay, so sekarang kita talk about yang satu section, which is this one akan be a bit critical. I know a lot of people ada some
ketidakpuasatian terhadap benda ni lah. Jom kita talk about the main story. So let's talk about Zelda and story. Breath of the Wild and story. Okay, let's go Adri. What do you think about the story? Untuk party okay, story ni penting sikit. Nak cakap pasal Breath of the Wild dan juga dia punya sister game dia, Hyrule Warriors. Okay. Alright. Okay, Breath of the Wild dululah sebab tu keluar dulu. Breath of the Wild punya story bukan clear cut, bukan straightforward nak katakan. Bukan macam sebelum game Zelda sebelum ni kan. Ada orang bagi tahu kena pergi sini, pergi situ. Tapi ni Breath of the Wild dia macam it comes to you bila je lah. You tengah explore, tiba-tiba ada I remember yang tiba-tiba ada yang Prince Ikan tu datang jumpa saya. Cakap, Link, is that you? Or something. And then dia suruh do the water guardian. And then baru my story expanded. Tapi sebelum tu saya tengah explore je. I tak tahu jalan-jalan. Okay. Hey, Link, is that you? So story dia macam tak ada waypoint ke apa kan. Nak tunjuk where's your next objective is daripada macam Assassin's Creed. So story dia tak clear. And once you get the camera lagi, itulah satu lagi hal nak buat. You have to tangkap gambar, and then gambar tu ada flashback you dengan Zelda kan. Tu more story and all that. So agak unik juga for Zelda game sebab dia tak straightforward. But to me macam annoying sikit sebab kalau you tak buat yang gambar tu, you tak tahu the rest of the story. Okay, sometimes gambar tu you have to cari betul lah, it's hidden kan. Di hidden lah. So it pay off lah kalau you memang terburu-buru nak cari mana tempat tu. Tapi kalau orang yang just main je and tak tahu yang how important it is yang kamera tu for the story, memang lose out lah. So for me story, I give it 3 out of 5 for Breath of the Wild. Compared to Hyrule Warriors Age of Calamity kan, I like the story sebab dia more action packed. Dia ikut urutan, and the mystery of the Age of Calamity dalam Breath of the Wild dah planted kan. Like sometimes you tahu this character mati, tapi macam mana dia mati, or this building village destroyed macam mana kan. So Age of Calamity dapat answer all that. And they more clear cut, straightforward, and more character development tau dalam Hyrule Warriors daripada Breath of the Wild, sebab you dapat main as the warriors kan. Faham. All the warriors yang mati-mati and semua jadi boss ke apa, or you dapat tahu how they die kan. So champions, I think the champions, yes. So saya prefer Hyrule Warriors punya story than Breath of the Wild sebab dia answer most of the questions yang tak terjawab dalam Breath of the Wild, and pretty straightforward. And walaupun you just mindly slash apa-apa kat Hyrule Warriors kan, masa sampai kat situ you faham lah what's going on and all that. Faham. And spoiler alert sikit lah, siapa yang tak main tu kan, dia punya ending dia tukar sikit daripada what you expected. So it feels macam nice sikit. So if you rasa dia punya time split tu lagi teruk, imagine you main Hyrule Warriors. I know. Habis lah dia macam multiverse lah. Multiverse lagi. So I give Hyrule Warriors Age of Calamity a 4.4 lah sebab ending dia buat macam alamak, is multiverse pula. Okay. So 3 out of 5 for Breath of the Wild and 4 out of 5 for Hyrule Warriors Age of Calamity. Alright, okay, thank you. Alright, what do you think about the story, Umar? Apa yang pendapat pada story dia ni? Aku memang peminat lore Zelda in general lah. Tapi even kalau kita ambil lore untuk Breath of the Wild pun actually menarik sebenarnya. Cuma masalahnya presentation dia tu yang tak menarik sebab dia macam open-ended punya game. So kita boleh pergi mana-mana je. So macam Adri mention tadi. So kita kena cari sendiri story tu. Betul. Kalau kita cari guna kamera, kita cari semua memori tu, walaupun kita dapat cari semua pun berapa sangat cutscene yang kita dapat, macam tak banyak lah. Betul. Dan tak panjang sangat. Kebanyakan story yang kalau kita nak yang lebih mendalam kan, biasanya kita kena cari, dia ada macam buku-buku ataupun diary karakter-karakter yang kita boleh baca. Kat situ banyak lah kita boleh dapat banyak information. Cuma dari segi presentation dia itulah masalahnya, dia tak bagi tahu yang kita boleh dapat story daripada benda tu. So kalau orang yang tak tahu, dia tak cari ataupun
Dia Betul, Dia betul. jumpa pun Dia mungkin technically- dia tak baca. Macam tu. Faham. Dia technically lebih pada replay value lah. Maknanya orang nak dia apply benda tu kat replay value lah. Maknanya kalau you main biasa you mungkin tak jumpa, tapi kalau you nak main lain sekali you boleh jumpa benda dia replay value lah. Tapi macam I agree juga apa macam cakap, dia the way they present it tidak begitu kemas lah. Dia I won't say kemas lah, dia tidak begitu interesting lah the way they present the story lah. Buat rasa macam kan, dia tak ada, bila you jumpa pun tak ada banyak tambah pun, dia tak tambah pun sangat apa Ya, point of betul, story betul, sangat betul. kan. Dan dia cuma dia cerita certain part yang pernah terjadi dulu, so tak ada lah macam kan something like that. Okay, right, understand. So tadi you bagi dalam sikit lah. Tadi bagi berapa Umar untuk the story? Tak bagi Tak bagi. Maybe 3.0 lah. Lepas tu kalau nak compare dengan Age of Calamity macam Adri cakap kan. Age of Calamity tu cutscene dia saja, kalau kita cut semua cutscene dia, kita gabung, cutscene dia saja dah duration 2 jam. Okay. Ya. Betul. Ya. Banyak Lama juga game tu. Okay. Terlalu banyak storyline dia. Alright, 3. Alright. So, what about you, Ikram? You first time main Zelda, so you tak tahu sangat lore Zelda. So, what do you think about the story? As a fresh viewer main game ni, apa pendapat you pada story ni? Pendapat I best juga lah dia punya story dia apa semua, sebab orang kata sebab mula-mula je main kita dah rasa lelaki perempuan link ni. Okay. Zelda so ke Link ni? Tak tahu kan, tak tahu kan. Betul. Storyline dia main tapi nampak macam seronok lah main apa semua, sebab dia memang very very challenging game dia. So bila pengakhiran dia memang benda yang macam tertanya, diorang dua ni kahwin ke tak ni? Diorang dua kahwin ke tak? You dah kahwin, diorang tak kahwin lagi. Good point. Tapi banyak tanda tanya lah story dia. Bila akhir tu dia memang terasa tanda tanya dia. Tapi overall memang best, so bagi dalam 4/5. Alright. Wow, okay. Ya. Good job. Okay, alright. Okay, for me pula for me, I'm gonna make it this short lah, tak banyak sangat. I tahu Nintendo punya history, story bukan, dia memang tak pernah fikir sangat pasal story. Story ni macam seolah-olah macam, kalau untuk Nintendo ni dia lepas dah siap game baru kita masuk ke story, macam tu faham? Dia jenis macam tu, dia story ni just tampal kat atas je. So, dia cuba, I think couple of ada Zelda yang sebelum ni dia cuba nak ubah. Contohnya macam Skyward Sword, I think the story is really good. I terkejut dia cuba put some effort dalam story kan. Tapi untuk Breath of the Wild, I rasa dia tak put a lot of effort. But as a seorang fan Zelda yang dah lama, I rasa dia dah bagi lebih banyak daripada apa yang dia patut bagi. Kalau tidak, kalau ikut ada rasa dia bagi tu pun dah kira macam banyak dah bagi. Oh, ni berapa. Dan especially I don't know whether you guys ada main DLC dia. And dia ada tambah sikit lah DLC dia sikit, and sikit additional story sikit kan. Cutscene sikit. Cutscene sikit apa semua kan. So something like that lah. Tapi in essence, I rasa bagi I cukup. I rasa I tak pernah fikir sangat pasal Zelda punya, walaupun dia banyak teori timeline split apa semua, itu macam cakap Zelda dia tak pernah dia tak pernah kisah sangat pun. Dia macam saja nak bagi fan jadi macam so for me, I rasa story dia for me still 5 lah. I'm a person yang 5. bagi I 5 because I'm a person yang rasa still 5. Nice. I'm a person yang rasa story ni while dia penting tapi dia tidak begitu significant untuk game lah. Dia still bagi I game tu yang penting lah. Gameplay tu yang bagi I yang especially game macam Zelda ni, dia macam you yang define apa you nak define dia punya story lah. So that's for me lah kan. So alright, I give 5 on it. So next, let's talk about ni kita akan masuk sikit kepada dia punya gameplay lah. Well, technically lah, we're talking about the dungeons. Penting dungeon ni kan, sebagai sebuah game macam Zelda ni. So Breath of the Wild dah present dia punya unique way of dia tell the dungeon story ni lah. Ada big dungeon and then ada shrine. So I combine ni as dua apa ni? Satu kategori yang sama lah, dungeon ni. So Adri, what do you think about dia punya dungeons? Sebab Zelda ni alright. So okay, what do you think? Okay. Nak keep it simple kan. Saya rasa dungeon dia orang well designed. Very memang buat you fikir macam nak solve them. And then some dungeons tu memang kena creative. But dia tak limit you to ikut cara diorang nak you solve. Yes. They ask you to do creative things kat dalam dungeon. So ada my own experience kan. Satu dungeon tu yang the bola tu jatuh and then platform tu
You kena masuk puzzle kan. Betul. Okay, cara okay, this is a fun story. Cara I solve that kan, is daripada masuk puzzle maze tu and then sampai platform tu and then terus kan. So, apa saya buat is bola tu jatuh, I flung macam tu kan. Terbang, masuk dalam hole, solve puzzle. Faham. So bila benda macam tu can happen dalam tu, the game designers tak limit you to ikut cara dia orang design kan. I think dah memang gives like creativity, makes your player feel smart basically. Yes, so exactly. kalau you achieve that kan, kalau you achieve that in your game, buat your players macam pandai gila. Memang I give it. So dungeons dia orang memang they nailed it with this one. So when I did that kan, macam pandai lah. I didn't know I could do that. Macam tu kan. Like, what? So dungeon lain tu, bila buat dungeon lain macam dah big brain like I solve dungeon previously macam ni, I boleh buat dungeon lain dah. So lebih so dungeon design dia memang best. It's its own mini game. Macam kalau diorang nak buat Legend of Zelda dungeon mini game separate game kan, I think boleh sell well juga sebab memang control, memang test your brain power nak solve semua. So 5 out of 5 dungeons. Alright, awesome. Yeah. Okay, Umar, what do you think about dungeon? I nak specific tanya because I think the concept yang you pernah main few ada Zelda before this kan. So I nak tengok macam mana you punya take on the dungeons lah. What do you think? Okay, dari segi puzzle tu tak nak terangkan banyak-banyak sebab Adri dah terangkan. Dah beritahu tadi. Kita bagikan ada segi shrine dengan Divine Beast lah. Divine Beast tu ibarat dungeon lah. So daripada shrine ni ramai traditional Zelda player dia tak nak shrine, dia nak dungeon yang betul. Tapi actually aku suka kat shrine sebab dia pendek je. So tak semua orang ada masa untuk selesaikan dungeon yang panjang. Yes, betul. Yeah. Betul. Cuma dari segi Divine Beast ada 4 je. So tu kita boleh kira dungeon lah. Tapi kalau kita nak kira dia sebagai dungeon, dia terlalu pendek pula. Betul. Terlalu kejap pula. So kalau boleh dia panjangkan sikit lah. Kalau dia tak nak buat banyak, dia nak buat 5, 4 ke, at least dia panjangkan sikit. Faham. Jangan buat habis cepat sangat lah. Lepas tu tema dia tu yang sebab kalau kita tengok Divine Beast semua sama je. Bila kita masuk sama dia, semua puzzle dia je lain-lain. So kalau boleh kita buat tema macam dulu Zelda kan. Zelda yang lepas. Betul. Tema, macam Forest Temple ada betul. Oh my god. Betul. Alright. So kalau boleh kan kalau dia boleh buat dungeon yang macam puzzle dia based on tema tu. Baru lagi menarik lah. Okay, faham. Betul, okay. Tapi kalau secara teknikal, kalau takut bila dia buat macam tu kan, dia akan kacau yang apa Adri cakap. Dia kebebasan tu mungkin akan limited sikit lah. Tapi tak tahu lah, saya harap dia orang akan boleh break the creativity lah, boleh cipta satu kalau dia orang kreatif untuk buat puzzle yang macam tu, bagus lah. Hebat gila kan, tu paling hebat. Dia still bagi you kebebasan, at the same time dia ni biar ada macam teams AC dungeon lah, which is nice lah. Okay. Dia teamkan dungeon tu. So untuk rating aku nak bagi 4.5 lah per 5. 4.5. Alright, nice. 4.5. Okay. Alright. Ikram, I think you tak pernah, you baru start main game Zelda yang lain lah. Tapi yang ni kira ni masih you main ni, you first time main game Zelda kan, betul kan? Betul. So what do you think about dia punya dungeon? Adakah you faham konsep dungeon tu, and then kalau you rasa apa yang best? Bagi markah nak faham. First point dia sakit hati. Kenapa sakit hati dia? Hati serius. Sakit hati dia sebabnya payahnya yang tadi Adri mention tu kan, yang macam tu semua. Serius, I give up gila. Dari tu ada rasa macam tu. Game ni betul orang kata apa, challenging gila lah. So bagi memang betul-betul okay lah game ni. Nampak rasa macam dia rasa macam kita lagi rasa nak try. Dan situ rasa macam patutlah Zelda ni, orang kata puzzle dia memang orang kata apa? Memang orang kata unik dan sakit hati. Sebab dia macam-macam cara kita boleh settle kan. Betul. So bagi atas dasar sakit hati tu bagi 5/5 sebab betul-betul benda emosi. Sakit hati 5/5 juga. Sakit hati sebab susah. Cool. Alright, nice. Okay, for me I'm torn a bit lah. I suka dia buat split dengan shrine dengan dungeon tu. I suka, tapi macam Ikram macam Umar cakap tadi,
dungeon yang apa ni Divine Beast ni I rasa macam boleh dibuat lagi better kan, betul kan? Tapi at the same time I suka dia buat shrine tu. Dia bagi kebebasan kita nak settlekan shrine tu. I rasa macam this is awesome man. Macam, and then dia apply pada logic Switch tau. Kalau you guys perasan lah, because Switch ni portable punya device juga kan at the same time kan. So maknanya dia macam you boleh main sekejap settle satu dungeon. Main sekejap dia pakai that logic. I suka. So the reason I'm torn sikit because I rasa macam I nak bagi 5 markah ni. I nak bagi 5 markah ke I nak bagi 4 markah? Because 4 markah tu I nak apply pada dia punya sistem Divine Beast punya dungeon ni macam dia tak ada team, macam dia very kurang sikit. Kurang sikit tau. Dan dia buat 4 je kan. Macam, tapi at the same time dia ada bonus yang dia tak buat dulu, which is dia buat shrine tu, which is really good kan. I macam so I macam fikir-fikir kan macam mana. Tapi I rasa I ambil keputusan nak bagi dia 5 jugalah. Sebab I rasa macam you guys cakap lah. Macam you guys cakap lah. Sebab 5 sebab I rasa dia walaupun ada kelemahan tu kan, I bagi advantage kat dia cuba nak apply pada yang shrine tu is really good lah. I suka lah shrine tu. Shrine tu buat you rasa macam achievement. Macam Adri cakap tadi, rasa macam pandai aku ni boleh create out of the box. Bila lepas bangga lah, serius lah. Bila lepas betul. Dan bila you tengok YouTube orang lain buat, lain benda tu. Maknanya ada cara-cara lain nak nasab. Buat you rasa ada sense of achievement lah, rasa macam kan. And then they always give you the option supaya you macam break the rule. And you do whatever you want to do. You break. Macam you cakap yang skill tu kan, yang I buat macam I mula-mula first time I pakai yang kan dia bagi empat apa ni yang gyro tu kan. Kita dapat 4 apa ni? Panggil apa yang magnet tu, lepas tu freeze time. Dia punya Shika skill tu kan. Shika skill. I buat macam mana? I ingat macam benda ni buat macam I macam bekukan dia, I tunggu dekat bila setiap kali nak jatuh I bekukan dia. Sampai I susun dia punya nak nama yang untuk balik sampai shot dia. Tapi bila I tengok orang lain buat macam macam tu je kan, macam bawa dia buat bagi kita the option untuk be creative and I really love that lah. Macam dia credit kita as a player, which is something yang kan buat you rasa seronok lah. Okay, alright. Dia punya lagu at the end tu pun lagu puzzle tu best kan. Of course lah, tu kembali balik kepada music kan. So music bunyi macam tu macam bangga dia dapat. Unlike previous Zelda, dia dungeon ni dia akan dapat satu item yang kononnya akan bawa terus ke perjalanan ke dungeon selepas ni ke sampai ada atau fight boss battle ke. Tapi untuk this one dia tak pakai season, dia pakai yang 4 skill tu kan, 4 ke 5 something like skill tu, and then dia bagi awal you utilize as much. So dia punya reward tu lebih pada you may rasa sense of achievement lah daripada you dapat something kan. And of course lah ada treasure chest malam tu, cuma still dia macam tak begitu critical lah treasure chest tu dia, and which is in a way dia just give you an idea that all of the dungeon is just about how creative you are nak solve the dungeon lah, which is really good lah. So, kadang-kadang kita nak ambil treasure chest tu pun dia kena selesai puzzle. Yes. Dia additional yang you tak perlu buat, tapi kalau you nak you kena buat kan something like, which is good lah. Kita nak chest tu pun kita nak selesai puzzle tu je. Yes, betul. Okay, kita basically dah half dah sekarang ni. So the next one kita nak talk about the bosses lah. The reason I nak put this as a category because Zelda sepatutnya, Zelda is always popular about the bosses fight. The boss fight ni each dungeon selalu ada satu boss, and boss ni selalunya big bad boss lah kan, and then Link akan fight. And itu antara I recall lagi masa I first time main Ocarina of Time bila Link lawan dengan Goma, one of the first boss dalam game tu. dengan dengan pedang dia, dengan dia punya wood shield dia semua, rasa macam you are against a behemoth kan, and then you and then you fight. Memang puati lah. So bosses bagi for me is very important lah. So that's why I put it as one criteria. Alright, sekarang ni I nak kita akan start basically nak cerita pasal bosses. Adri, you start first. Bosses, what do you think? Okay, bosses. Okay, let's start yang apa tu? Yang bosses dia memang menarik, interesting. Juga fast pace action. Banyak cara nak lawan boss juga. Tengok video-video semua speed run bosses memang crazy lah kat situ. Betul. Compare tu yang game Zelda sebelum ni,
since the open world 3D kan, it takes a lot of accuracy nak kalahkan most of these bosses, and timing yang penting. Betul. So yang best sangat about this is they include yang the parry system kat shield, Yes. and the dodging system. So yang paling best to use this is masa lawan Lionel, yang Lionel yang centaur tu kan. So bila dia lari-lari dia tu, and then dia attack pedang dia, you dodge, and then dia you boleh macam stop time dan semua. Betul. Tu memang seronok lah kalau lawan Lionel tiba tengah jalan kan, and then dia datang, and then you last minute dodge tu, memang buat Link badass gila lah compared to previous game. So and then bila lawan the Guardian punya Ganons kan, Divine Beast punya Ganons, that one takes accuracy. You kena tembak guna arrow lah, yang water punya kena tembak mata dia semua. So each boss tu memang ada certain variety to it and how to defeat. So okay lah, tak adalah macam copy paste or and all that. Semua ada unique way to kalahkan. Betul. Yep. And yang pasal shield tu kan, yang paling best bila lawan Guardian yang tembak laser bila dah terror tu kan, semua Guardian memang boleh sapu lah. So betul. Kata, tak bosan lah bila dah tahu teknik tu kan. Tak bosan lah, even lawan Guardian tu macam seronok nak main. Bukan like Guardian lagi, and then kena tunggu, and then kita more like okay come. Betul. Especially bila lawan kat shrine. Kalau kat dalam shrine tu kan, ada yang robot kecil-kecil yang boleh tembak laser juga kan, macam Guardian. Betul. Tu lagi best tu, macam campur Lionel and the Guardian combine kan. So ada yang pedang besar and ada tembak laser sekali, so you have to combine your both motor skill, nak dodge and both nak deflect. Yes, exactly. So this kind of bosses, mini bosses juga memang buat game ni interesting lah. But siapa yang looking for best combat in the game for Switch kan, I think Breath of the Wild memang nailed it lah, because test your reflexes, test your timing. Bila you dah master all that kan, memang you are macam unstoppable lah. Betul. All the bosses should lari from you. You don't have to depend on the weapon lah. You dah ada skill. Any weapon you boleh utilize as you nak lawan Guardian guna pot lead pun. Betul, tak ada hal lah. Kalau you dah tahu timing kan, guna pot lead tu boleh tahan meletup Guardian tu. And then you kan kalahkan Lionel kalau boleh guna 3 branch. Kalau you terror sangat lah, guna 3 branch, and then you bawa banyak 3 branch, walaupun boleh pecah. But again this game buat test your creativity on how to fight juga. Dia tak limitkan you kena kreatif kan. Alright, bukan so you dapat the master sword and you just guna sampai habis, you can use all the other weapons. Okay. So bosses, I would give 5 out of 5 lah. Alright, awesome. It's not bukan macam grind, macam alamak kena lawan boss ni. Macam faham. You most seronok looking forward to fight these bosses. So betul. That's a job well done on Nintendo lah. Okay, cool. Alright, what do you think about this, Umar? Bosses fight dia. Okay, untuk boss fight ni, rasanya macam Adri cakap, ada banyak cakap yang kita nak lawan boss ni, kita dalam Breath of the Wild ada buat banyak cara untuk lawan boss. Kalau kita compare dengan game Zelda yang sebelum ni pun, biasanya dia ada macam spesifik format dia. Ada format dia kan. Tapi untuk game ni dia macam dia kreatif lah sikit. Lepas tu, apa yang beza game ni dengan game Zelda yang lepas, boss dia kebanyakan dia guna pattern recognition punya boss battle. Setiap boss ada pattern dia, so kita kena tahu pattern dia. So menarik juga benda ni, sebab tak ramai orang buat sebelum ni. Bukan tak ramai orang buat, Zelda tak ada lagi sebelum ni buat cara macam tu. So in term of game design ni menarik lah. Tapi satu je yang aku tak setuju dengan Adri, actually bila dia guna pattern recognition ni, bagi aku dia terlalu senang untuk kita. Dia tak banyak pattern untuk setiap boss. Okay. So bila kita tahu pattern untuk setiap boss, kita rasa macam senang gila lawan boss. Okay, faham. Dengan Monster Hunter ataupun compare dengan Dark Souls, dia orang guna pattern recognition kan, tapi banyak sangat pattern untuk enemy dia. So susah sikit untuk lawan. Maknanya dua ni bila kita tahu kan, rasa macam senang sangat, sampai masa aku main Master Mode punya yang susah punya, yang mode susah. Lawan dengan semua boss dia tu, rasa dalam
2 minit macam tu dah boleh habiskan. Boleh kan. Wow, okay. Betul. I actually agree with that point lah. I rasa which is nanti I discuss my view on this. Okay. Even masa aku lawan liner dalam master mode, dengan Link tak berpakaian, lepas tu guna mop. Oh, power. Kalau kita naik atas belakang dia, kita pukul dari belakang, dia weapon direction dia tak akan effect. Betul, dia tak akan effect kan. So walaupun dia ambil masa lama untuk kalahkan liner sebab mob berapa je damage dia. Tapi kalau kita tahu pattern dia memang senang sangat. Sampai benda macam tu kita mampu buat. Betul. Bagi aku tak berapa suka sangat lah dengan boss dia. Tapi in term of game design tu, kita tak boleh nak salahkan kalau boss senang. Game jadi tak best. Kita tak boleh salahkan benda tu lah. So in term of game design, aku bagi 4.5 lah. Alright, 4.5. Nice. Personally, tak berapa suka. Okay. Alright, nice. Okay, so what about you, Ikram? You rasa main boss ni macam ni apa? Adakah boss ni mencabar ke? Adakah you seronok bila lawan boss ni? So what do you think? Seronok dan mencabar sebab dia punya movement boss dia pun nampak menarik. Okay. Daripada dia ke kiri, ke kanan apa semua. Lepas tu tengok macam banyak cara jugalah untuk kita attack dia semua. Daripada situ nampak macam unik lah satu benda. Sebab kadang-kadang boss kalau certain game kita dah tahu dah movement dia sebenarnya. Dia macam pattern recognition lah. Pattern dia. Tapi macam Zelda ni dia agak lain sikit lah. Tak berapa ketara sangat lain dia. Tapi boleh tahan. Tapi paling yang akhir tu memang rasa macam sakit hati juga lah. Ganon, yes. Semua yang terkejut Calamity lah. Ganon. Calamity Ganon. Semua rasa macam tertarik lah macam mana dia punya efek dia apa semua. Sebab kadang-kadang macam tak satu. Ada gak game kat Switch yang dia mampu deliver dia punya orang kata apa game macam tu lah boss dia. Sebab kat lain Allahuakbar. Okay. So bagi 4.5. Alright, 4.5. Alright, nice. Okay, for me, I think kalau ada something yang I rasa tak happy sikit dengan Breath of the Wild adalah bosses dia lah. I rasa bosses dia very limited. So you have like 4 boss, dungeon boss dia, Divine Beast tu. And then you ada mungkin satu final boss lah kan. Ni I tak termasuk DLC lah. Sebab DLC ada satu additional boss yang which is very interesting. Apa nama tu yang orang tua tu lah kan. Dia kira yang Sami tua tu. Kan. Which is I suka boss tu. Tapi yang main game ni 4 bosses tu I kurang sikit. Because I rasa sebelum ni Zelda boss tu agak penting tau. I rasa dia ada macam satu feature yang basic kata you boleh kenal, you boleh tahu this is the boss. And macam I think Umar cakap untuk Breath of the Wild ni dia boss ni macam lebih kurang kan. Dia just of course lah dia Divine Beast tu punya apa ni kata dia punya feature tu bukan dia punya vehicle lah kan. Vehicle tu nampak jengpak dia macam apa ni ada katak bukan katak apa cicak ada kan. So I suka lah tapi boss each of the dungeon tu apa panggil Ganon punya panggil apa nama dia, saya lupa nama boss tu. Macam dia Black Ganon. Black Ganon tu semua dia macam agak bentuk dia lebih kurang sama lah. Macam tak ada, I tak dapat nak bezakan one dengan another. I tak boleh nak tahu ni untuk yang cicak dungeon ni. I tak boleh nak bezakan sebab dia tak ada apa yang begitu extraordinary untuk that boss lah. And then of course lah the fight tu dia leave it to your creativity lah kan. And then you boleh tinggalkan that fight tu bila masa you nak tinggalkan boleh tinggalkan dia kan. You allowed to teleport out of the dungeon bila masa. So something like that kan. Dia nak buat macam MMO punya style jugalah sikit kan. Bila bosses tu sentiasa akan ada kat situ, you tak semesti kena kalahkan dia at that point of time or something like that. You can balik beli something, datang balik lawan balik something like that kan. So itu I think one of the main weakness. And then I rasa tak cukup banyak. I rasa patutnya sekurang-kurang ada 10 boss yang of course lah bagi I tak kira Lionel tu ataupun apa ni Guardian tu as bosses lah. I consider orang tu mungkin macam mid boss lah. Sama macam yang apa yang Giant tidur tu dengan apa ni dengan yang gigi nak apa something lupa lah. Then ada yang dekat padang pasir tu ada yang macam belut tu kan. I forgot what's the name sekarang. So I rasa tu macam lebih mini boss lah. So itu I tak consider as a boss untuk at least from my perspective lah. So bagi I untuk Breath of the Wild ni bosses dia one of the weakness lah. Dia patut tambah lebih sikit atau patut dia buat make it more
recognizable lah. This is bosses kan. Macam kalau you main Wind Waker, kalau you main Skyward Sword, you can see bosses yang macam definitive nampak, oh ini lawan Scorpion, this time pula you lawan Pirate, something like that. So something like that yang rasa kurang sikit tu. So for this one I give 4 lah untuk bosses main section. I give 4 lah untuk Breath of the Wild. Okay. Alright, so next kita nak talk about nak check sikit, kita nak talk about items of Breath of the Wild. Okay, so Adri, what do you think about the item? Item ni penting sebab I nak apply item ni pada rule of the game, which is dalam game ni dia ada satu logic tau. Saya cakap dia apply physic logic tu dekat dalam game ni. So item tu akan jadi macam reflective of the physical logic of Breath of the Wild, which is apply to kita punya macam besi dia boleh lekat dengan magnet kan, lepas tu ada kayu boleh terbakar, so tu sekarang nanti lah. And then of course lah item untuk masak-masak tu semua. Weapon dia semua. Sekali lah, I mean, okay, what do you think Adri? Bila dia buat Breath of the Wild pakai sistem yang you ada inventory of item yang banyak gila kan. Memang cool system, memang buat the game macam tak bosan, and macam create some randomness dalam gameplay you. So like you mention kan yang apa, kalau guna weapon besi tengah hujan kena kilat. kena pakai armor. So kena kilat. Pakai armor besi pun kena kilat kan. Yes. So the interaction dengan item in the world of Breath of the Wild memang macam cool lah. Like it's like real life kan, tapi in a more video gamey environment. So like masuk tempat sejuk pakai baju, dia ada certain baju kena buat dia sejuk kan. Kalau tak panas kan. Kalau tak pakai baju tu dia rasa sejuk, and then you force, and then HP turun kan. So makan not cili just item je, but Link punya interaction to environment memang cool lah. Like buat this game not just a typical Zelda game where you just jalan-jalan and nothing happens kan. Ni dia buat you again creativity to player. Yes, betul. How you gonna tackle that lava stage, how you gonna tackle the ice stage. Letak macam ni besi nak lawan lah. time hujan, letak besi. Macam kalau you nampak treasure chest dalam air, masuk dalam ke atau guna magnet tu. Yes. Kalau guna yang magnet tu lah sebab senang kan. Dapat and dia buka kan. So I pakai ni yang ice tu. Kan. Oh yang ice tu. Ada banyak benda, banyak cara nak dapat semua barang-barang kat Hyrule. So as a game developer, seeing all this thing, the program in the game, macam wow, I think most of the time is just to program the environment lah and how they interact with Link and barang-barang dia ada. So I gotta give props to the programmers and the designers lah. Memang kalau boleh I want to give 6 out of 5 because buat semua ni memang bukan senang sebab you kena fikir, you kena program benda pedang ni besi, and kalau lightning cuaca pun random, so kena fikir like bila cuaca tu datang, bila lightning datang, sword tu what happen to sword bila kena lightning. So ada ni comet lagi, comet jatuh kan, dia kena betul so banyak benda dia orang dah program dalam ni. So I have to give max, boleh ke bagi 6 or 7? Silakan. Memang as game designer, like memang I gotta admire dia orang punya programming system and how they fikir situational stuff is not easy to think of tau. Betul. So bila dia orang dapat nail this, like oh my god. I don't know whether you guys ada tengok apa ni, I think GameSpot ke something like that, dia until now dia still keluar video apa tau, 20 things you don't know about, you still don't know about Breath of the Wild. Maknanya until sekarang ni dah 2017, 18, 19, 20, 21, dah 5 tahun until sekarang baru jumpa benda-benda baru lagi orang buat. Oh my god, macam what the Premise kat Nintendo and the game designer semua fikir pasal ni, and GameSpot still boleh buat content Breath of the Wild 5 years later kan. Last 2 days baru keluar. Last 2 days? Last 2 days baru keluar. I didn't see that tapi what the
Dia dengan dia buat yang ski apa ni? Yang skateboard tu kan, dia buat dia gunakan shield sebagai ni lah. I was like, oh my god, dia break a lot of logic of gaming tau. Itu which is gila lah. Okay. And buat I risau how Breath of the Wild 2 gonna be. Yes, exactly kan. Exactly kan. But yeah, my score untuk this one I give 7 out of 5 lah. Sebab sampai sekarang still orang masih jumpa benda baru. It speaks volume of your programming and how you konteks gila kan. Right. Okay. Right. So yeah, 7 out of 5 right. Alright. Okay. Alright. Umar, what do you think about dia punya ni? Anything you nak tambah ke? I seriously I cakap. Ini kalau you bagi markah, kalau ada negatif, I tak tahu nak cakap apa lagi. Macam, kan? What do you think, Umar? Next time kena besarkan sikit skill jadi 10. Okay, untuk item ni rasanya yang paling kontroversi lah, paling orang tak breakable lah. Okay. As for me, weapon breaking ni bagus bagi aku sebab dia encourage kita untuk guna banyak jenis weapon. Tak pernah lagi aku main game selain game RPG lah. Tak pernah lagi main game bukan game RPG, tapi kita guna weapon lain-lain kan. Betul. Memang bagus lah. Dia encourage kita guna weapon tu. Macam aku, satu lagi dia ada fenomena dengan game design dia sebab dia open. Untuk exploration dia banyak sangat kita boleh cari benda. So mana-mana kita boleh cari weapon. So actually weapon kita takkan habis lah. Walaupun weapon kita selalu yes, dia rasa je dia breakable tapi sebenarnya weapon sentiasa ada kat mana-mana je. Dia tak pernah limit kan. Betul. Kadang-kadang tak cukup inventory kita. Betul lah, kita nak tusuk balik lah. Nak kena cari korok seat lagi. Serabut lah. Macam mana pula kena buang weapon yang dah dia ada. Betul. Okay. So, in term of dia punya fizik tu memang menarik lah. Dia combine item dengan fizik dengan environment kan. Contohnya Adri dah banyak mention tadi. Contohnya ada benda yang menarik yang pepper tu dia boleh hasilkan api actually. Kalau kita betul. pepper tu hasilkan api. Betul. Kita boleh bakar rumput atau kita boleh cuba kalau dekat tempat rumput kita bakar benda tu. Lepas tu dia akan ada angin naik atas kan. Lepas tu bila kita letak pepper tu pepper tu akan naik atas balik. Lepas tu bila kita terbang atas kita panah pula benda tu dia akan masukkan angin balik. So kita naik tinggi. Gila kan. Memang mantap lah dia punya fizik dia gabung item dengan environment lah. Gila betul. Setuju. Satu lagi yang ability tu lah. Ability tu kalau nak bandingkan dengan game Zelda yang lepas dia ibarat item yang kita jumpa dalam dungeon. Betul. Tapi dalam game ni dia bagi terus semua. Betul. So memang kita boleh guna daripada awal. Yes. Ikut kreativiti kita. So memang menarik. Ada orang buat apa tau, dia pergi freezekan besi besi punya panel. Dia ketuk, dia duduk atas benda tu. Lepas tu dia benda tu kan unfreeze, dia akan meletup. Kan, pasal dia dah ketuk dia terbang sekali macam ada macam hoverboard kat udara kan. Macam nak travel daripada satu tempat ke tempat lain kan. Macam mata kan. Crazy lah. Some players. Memang betul-betul kreatif lah. So overall aku akan bagi 5/5 lah. Alright, 5, nice. Okay. Ikram, sorry lama sikit tunggu. What do you think about the item lah? Item dia best lah bagi saya sebabnya dia macam orang kata sesuai lah dengan game tu. Ikut dia tak berapa orang kata modern sangat, tak terlalu kuno sangat. So memang orang kata betul lah dia titik beratkan daripada semua aspek game ni. Betul. Contohnya kalau dia nak buat game yang macam contoh ni nampak macam game agak lama kan. So daripada dia punya grafik dia, kampung dia, muzik dia memang betul-betul totally memang orang kata proper lah. Betul. Tapi cuma sakit hati bab tu lah. Banyak sakit hati ya Ikram main game ni kan. Sebab tu lah banyak orang kata orang kata berminat gila orang kata kalau nak tengok game ni macam podcast bila cakap podcast tu. Maknanya banyak lagi benda yang tak cokil lagi sebab tu orang kata betul. Nak join benda ni. So pada korang yang tengok benda podcast ni korang kena cuba lah. Kalau tak sakit hati. Betul, kena cuba yes. Kena cuba. Betul. So berapa Ikram? 5/5 serius. 5/5. Okay, I pun tak ada banyak cakap lah. I guess juga dah cakap item lagi ni macam it's a whole new game, a whole different game. You dah talk about item macam-macam. Ya betul. Kan? Betul. Kan? Buat macam-macam pelik-pelik benda boleh buat. Biasalah kita gamers kat dunia ni dia suka challenge dia limit. And then game ni dia still surprises people until this day. Last 2 day keluar. 20
20 more stuff you still haven't found in something what the heck kan, gila. I think one of the interesting one dia buat apa, dia kata arrow bomb tu, bom arrow tu sebenarnya kalau macam masa tengah musim sejuk kan, dia boleh bila tembak dia tak akan meletup tau. So you boleh gunakan macam pakai batu tu untuk nak macam keluarkan api kecil supaya dia boleh meletup 2-3 tempat dalam masa serentak. Macam mana dia boleh buat ni? Dahsyat gila. So boleh, dia macam-macam rule dia boleh apply dalam game. Of course Link kan tukar masak agak, which is good kan. A lot kalau you guys pandai manipulate item tu jadi imba, serius. Main balance kan. Alright, cool. Okay, next. Kita nak review pasal dia punya pacing of the game lah. Which is I personally rasa kita dah ada masuk sikit lah review. Tapi tak apa, kita akan kita akan just give some point dekat sini. Alright, so Adri, what do you think about the pacing of the game? Okay, pacing dia very interesting point saya ada ni. Pacing dia accommodate untuk dua jenis players, okay? Satu, kita yang kita main biasa, pergi dungeon semua, take our time nak settle kan. Satu lagi speed runners. Yes, speed runner. Suka betul game ni. Oh my gosh, this pacing memang accommodate semua orang yang main biasa macam kita and speed runners. So kalau your game boleh accommodate speed runners, memang akan viral lah. Memang betul, sampai sekarang. I think sampai sekarang semua orang still speed run Breath of the Wild kan. Betul. Keluar daripada tu and then terus buat first dungeon, dapat all the Sheikah Slate, all the ability semua kan. Dapat pergi ke batu terdekat and then teng cing pusing sampai kanan Castle. Lawan Calamity Ganon guna stick dengan pot lid apa entah. So for this game 5 out of 5 lah sebab pacing dia memang nice. Boleh lah, you wanna explore, go ahead explore. You nak habis cepat, boleh habis cepat. Betul. Dia bagi you boleh. Yes, they give you the full authority of what you wanna do kan, which is really awesome man. Tapi kita takkan tahu lah yang speedrunners akan do without the speedrunners sebab dia orang memang just it's not breaking the game sebenarnya tau. So this speedrun, that's the beautiful part of pacing dia kan. You're not breaking the game. You guna apa yang dia orang bagi, you just utilize it and exploit it even more. Bukanlah you kick through the wall or the hack apa, tiba-tiba masuk Hyrule Castle kan. No, this one dia orang ikut macam biasa, pacing sama. Rule dia ada, follow the rules. Just you habis cepat and memang mind blown lah this game. You're not breaking the game. You really playing the game. Yes, so, exactly. 5 out of 5 for that. Alright, pacing 5 out of 5. Tak cakap banyak. You saw the videos. Tahu lah macam mana lah. Betul. Alright, Umar, what do you think about the pacing of the game? Dari segi pacing memang tak boleh nak explain lebih lagi daripada apa yang betul lah. Tak cakap. The game ni memang sesuai. Dia ada pacing dia terlalu slow, at the same time dia terlalu laju. So dia sesuai untuk dua-dua kan. You define, you sendiri pilih macam rentak kan. You buat apa yang nak buat lah. Dia simple kan. So cakap game ni kalau you tak nak lawan boss, you boleh buat benda lain. Macam-macam benda lain you boleh buat. You boleh take your time. You boleh kan. You boleh buat rumah you sendiri. You macam-macam lah you boleh buat. You tak perlu nak rush kan. Even Master Sword tu pun kan, technically tak perlu pun. You kan. Tak perlu kan. Not required at all kan. Oh my god. Okay. So Umar, berapa? 5 tak? Kipas itu memang kita tak boleh review 5.5. Okay, Ni special sikit untuk Ikram yang sakit hati lah. So bagi you yang sakit hati Ikram. Okay. You rasa pacing game ni macam mana? Adakah you ada flexibility nak main game ni daripada awal sampai habis tu ikut you punya rentak ke macam mana? What do you think Ikram? Dia bagi kebebasan pacing dia. Sometimes dia boleh jadi laju, sometimes dia jadi slow. Contohnya macam kalau kita tahu dah step-step dia sikit-sikit, memang boleh jadi laju. Tapi kalau tak tahu step, serius. Sakit hati. Serius. Sakit hati dia. Dia sakit hati bukan apa? Sakit hati lah punca nak main game ni. Betul. Dia rasa buat lagi teruja-uja nak main. Betul. So memang 5/5 serius. Betul. I agree. I pun macam cakap lah, dah cakap I rasa pacing ni antara team utama game ni. You bebas nak buat apa saja buat, you bebas. Dan dia tak limit you apa-apa, which is nak pergi lawan boss pergi. Ada yang buat macam cakap lah, macam Adri cakap ada yang start keluar je first sub dia terus pergi lawan boss kan. Dia pergi betul lah.
And then dia give you the authority to do that lah. I give this 5 out of 5 juga lah. Yeah, dia tak block you from lawan Calamity Ganon terus. Dia you nak lawan masuk lah. Dia bukanlah masuk Hyrule Castle lepas tu tiba Link pergi balik kan. Most games macam betul. tu kan. Tak sebab ada dinding yang block ke kan. Dinding so. Ni you masuk bogel as Link pun tak apalah, you menang whatever, yes. tak apa. You kalau boleh you buat. Kudos to the developers lah bagi orang buat macam tu lah. Alright. Okay, next I nak talk about dia punya extras lah. So extras ni macam cakap lah, benda-benda side quest lah. Adakah you rasa side quest dia banyak? When you rasa side quest ni include lah DLC. Kalau you nak include DLC boleh. And then extras ni juga refer pada macam dia punya Easter eggs yang dia apply pada game ni. You punya pakaian semua kan, which is a lot of pakaian. So what do you think, Adri, about the extras for this game? Okay, extra dia saya tak dapat main DLC, so tak boleh cerita tentang. Tapi I should nanti. Tapi for me semua pakaian dia I like lah, sebab cool gila buat nampak Link kan pakai armor, and then bila kat village kat Gerudo village you jadi macam cross jadi perempuan. tapi and then which is technically ada orang dah berjaya bypass that rule lah. Ada mana tak boleh buat bypass that rule, kata tak payah jadi perempuan boleh masuk juga. Okay. 20 things you didn't know about brother. Okay. So and then boleh colorkan. Kalau main game macam open world ni memang pakaian tu is my favorite lah, sebab I want to see Link or my character nampak cool gila and all that. And dengan Master Sword and the Hylian Shield semua with me, and then badass. Side quest dia macam tak impactful enough for me, sebab macam biasa-biasa je, like kadang-kadang you search orang ni ke atau pass barang ni ke apa, tapi tak ada impact apa. Kalau you miss it macam I kan tak boleh fikir a good side quest yang memorable. Macam it's like biasa je. Tak nak banyak cakap lah. It's just macam to me the extras is like common stuff yang patut you see in other games lah. So 3 out of 5 for me still, but Alright, 3 out of 5. Okay, cool. Okay, what about you, Mah? Apa pendapat you tentang side quest ni? Sikit extra, nak mention dua benda. Yang pertama sekali, pasal game ni actually banyak glitch dalam game ni. Betul. Tapi glitch dia tu nampak macam smart, nampak macam tak nampak intended. Macam glitch. Macam intended sikit. Betul. Yeah. So antaranya macam contohnya ada dua. Kalau kita naik atas besi, kita tak boleh guna magnet kalau kita ada atas tu. Yes. Lapik dua. I faham. Kita naik atas besi yang kedua, kita guna magnet kat besi pertama, so kita boleh terbang. Betul, boleh terbang flying carpet kan. Cuma susah sikit lah nak seimbang, nak balancekan dia. Tapi nampak macam intended, nampak macam tu betul-betul fizik yang dia buat. Padahal tu glitch. Tu ada satu lagi glitch yang kalau kita lawan Guardian dalam air, tak salah aku kalau kita sambil lompat, kita kena tekan cepat lah. Kita boleh keluarkan ais daripada air tu kat bawah Guardian. Lepas tu Guardian akan jadi terbang tinggi gila. Ada sekali I tengok orang buat, ada some people buat Guardian masuk dekat kampung. Dekat ranch. Betul, dia jadi baik. Dia ikut je. Dia tak buat apa. Tapi at the same time kita nampak macam fizik yang dia intended untuk buat kat environment tu kan. Tak nampak macam glitch lah. Walaupun actually tu glitch. Lepas tu satu lagi nak mention dari segi challenge yang DLC yang pertama rasanya, yang challenge yang kita tak ada apa-apa, lepas tu kita kena lawan dalam level. Oh yes, I remember. Betul lah. Dia macam dalam normal version ada, cuma Eventide Island if I'm not mistaken. Baru nak mention pasal benda tu. Actually yang pasal challenge tu dia memang menarik dan mencabar, tapi dia kecil sangat ruang dia. Lepas tu dia ada banyak level, ruang dia kecil sangat. Kalau dia perbanyakkan challenge tu macam Eventide Island lah. Pulau tu dia luas, lepas tu banyak panjang pulau tu you kena kreatif kan. Betul. Kalau dia perbanyakkan challenge yang macam tu memang betul-betul menarik lah. So dari segi challenge tu maybe 4.5 lah. Dari segi extra okay. 4.5. Okay. Alright. Ikram, what do you think? Apa bila you main, you rasa banyak benda tak nak buat dalam game ni? A lot of things that you boleh buat dalam game ni. Selain daripada you main dia punya story, pergi lawan dekat dungeon ke sebenarnya. Of course lah, shrine dia ada dekat 120 shrine ni. Shrine dia ada dekat 120.
Kan, okay. Ya. Okay. Ke you Tu suka masak? nampak. You suka masak dalam ni? Masak. I suka, sejujurnya I suka try masuk dalam api tu. Tak tahu kenapa. Masak tu pun best juga tengok masak tu. Tapi tu lah teringin kan nak try tengok DLC dia. Sebab tengok dekat dalam YouTube tengok, menarik ni DLC dia. Dapat ni dapat super bike power kan. Bike tu Kita macam try mana lah. ni. Best lah. Okay. So what do you think, Ikram, dengan dia punya extras untuk game ni? Extra dia best lah. Cuma satu lah, kalau boleh nak extra yang senjata yang gila-gila punya. Okay. Kena main DLC lah. Kena main DLC lah kalau tu. Main DLC dapat senjata gila-gila lah. So berapa point you bagi? Bagi 4/5. 4.5, alright. 4/5, okay, 4 point. Okay, alright, sorry, 4 point. Alright. Okay, for me, extra dia banyak benda nak buat. Tapi I think I agree juga sikit lah dalam satu konteks Adri cakap tadi. Tak adalah yang terlalu memorable lah extra dia. I compare dengan game macam Majora's Mask. Majora's Mask ni dia banyak side quest, and then side quest dia semua very, in fact one of the side quest dalam game tu adalah antara side quest terbaik yang pernah main dalam hidup saya. Ada satu kisah antara Anju dengan kafe dalam game tu kan. Cerita tu memang menusuk kalbu lah dia punya side quest itu kan. So itu I jadikan benchmark lah, and that's one of the best. So Breath of the Wild tak banyak macam tu lah. Adalah memori tu, you pun memori sikit kan. Memori sini, memori sana sikit. And then of course lah you ada setiap kampung tu ada dia punya isu yang you nak tolong selesaikan ke apa kan. And then you akan dapat some secret item lah, something like that kan. Tapi in general nothing out of special. I think boleh diimprove lagi. Tapi DLC sebenarnya banyak bantu juga. I like dia challenge DLC tu, macam menarik kan. But yeah, I'll give this 4.5 out of 5. So kita dah discuss ukuran 9 kategori dia. Masing-masing bagi pendapat yang bagus dan kata dan kita challenge each other punya view juga, which is good. So sekarang ni kita nak talk about the last part lah, which is overall lah the gameplay of Breath of the Wild ni. So when I say gameplay ni, macam saya cakap, sebenarnya dia overall lah daripada segi dia punya environment, daripada segi in regards to this is going to be the total of what defines this game as a Zelda game and as a game itself lah. So what do you think about this game, Adri? How many points would you give to a game? I mean yang daripada segi gameplay dia tu kan, macam you cakap, I think you dah masuk sikit tadi pasal dia punya parry dia apa semua, dia fighting, dia punya dan apa ada elemen macam contohnya you boleh pakai baju sekarang ni, change baju you, then you masak lah apa semua kan, then so what do you think? Alright, after kita dah semua cakap bincang-bincang semua ni, bila dah combine jadi Breath of the Wild, boleh nampak lah this game is macam kira the pinnacle of bukan just Zelda game tapi open world gaming moving forward. Boleh ternampak lah in Genshin Impact kan. The biggest flattery is imitation kan. Dia orang kata. Betul. So bila you have game like Genshin Impact macam dah tengah breaking bank for that company untuk tengok boleh tengok balik tu Breath of the Wild yang started it all, boleh menunjukkan yang this game is memang dah jadi standard for all those anime looking open world games, and macam mana how items are interacting with the environment, how your character interacting, how sword play or your gameplay or the fight semua campur semua, and to create a good combat experience. Bosses semua storyline still lacking a bit lah, but creativity nak solve the dungeon apa semua. Creativity in the dungeon semua, exploration. Exploration, betul. Exploration, that's the important part of any Zelda game. Semua Zelda game kena ada exploration. And Breath of the Wild dah memang dah memang push all. Kalau Breath of the Wild tu memang ada high standard to overcome lah. Betul. Maybe that's why they dah introduce the Sky City kan, sebab the ground memang dah cover dah. Betul. Let's bring it to sky, and probably kalau ada Breath of the Wild 3 in space, why not? Betul. So yes, memang ramai orang dah nampak, all the industry people dah nampak Breath of the Wild is memang dah top pinnacle game dah. Ramai dah ikut
nak dapat sukses kejayaan Breath of the Wild tu. And Nintendo I think Nintendo is the only one yang struggling nak beat that success right now. Betul. Meet and beat juga, Yes, because betul. they don't want Breath of the Wild to be like, alah, Breath of the Wild was so much better macam tu kan. Betul. So yes, and again Breath of the Wild menang Game Awards 2018 ke? Yes. That means fan voted this game, and diorang buat it as game of the year of that year kan. And it was a Wii U game juga. The last Wii U game. Yes, correct. That's a good fact kan, because we all think it's a Switch game sebab dia keluar for Switch, but orang lupa that it's also a Wii U game yang menang game of the year. Betul. that time. And so walaupun grafik dia macam not up to standard to Ghost of Tsushima or Red Dead Redemption 2, but still again apa yang kita discuss, gameplay, exploration, mechanics, item, interaction semua tu kan, buat this game memang game of the century lah. I think game of the century at this point. Yes. Until Nintendo boleh beat it with Breath of the Wild 2. Breath of the Wild 1 still macam so far the top one, memang the standard semua orang is trying to beat right now. Betul. Okay, so in terms of gameplay, what do you give this game? 10 out of 5. Oh, nice. No, I think I like macam bila you cakap tu lah. I think bila daripada si gameplay ni adalah sense of gameplay tu definitive dia lah, ni lah value dia. You mind something and you rasa you mind game, faham tak? Kan? Yes. Ada certain game. I'm not picking on like games like what you call Metal Gear Solid 4. Metal Gear Solid was an awesome game, but actually dia gameplay dia tu very restricted tau. You banyak tengok dia punya story tu kan. Dia jadi in fact bagi aku macam for me Last of Us pun macam I rasa macam while I like that game, tapi I still rasa dia very story. And you lebih macam you tengok something daripada you main something tapi this game dia give you that thing macam macam you mention Riz, GameSpot still making content yes out of Breath of the Wild. Tak ada game lain yang do this except for nanti I screenshot Fortnite or Minecraft, tapi diorang tu memang open ended. Because of that, but Breath of the Wild ada story, ada semua all this, and GameSpot is still making money out of Breath of the Wild videos. Betul. So memang tunjukkan like this game is probably gonna live long lagi until Breath of the Wild 2 come out. Unless Breath of the Wild 2 flop kan, then people will go back to Breath of the Wild 1, and then and then you see 50 years later 10 things you didn't know about Breath of the Wild. GameSpot again. Yes, right. So memang I keep that into consideration in my rating juga. Because longevity after release and berapa lama kan. That's why bukan I put 10 out of 5 because main cakap je, because it's gonna be that score until like people until my kids dah tahu how to read, they will know about Breath of the Wild. Because I will talk about it, game industry heads gonna talk about it, Nintendo still gonna talk about it. So yalah, I'm thinking far how this game gonna go lah. Yep. And then I think which is Umar dah cakap awal tadi kan, bila game yang baru you main sekarang ni, you tak boleh panjat, you tak boleh, I rasa macam okay, faham you tak boleh buat kan, dia rasa macam dah jadi kenapa you tak buat macam ni kan, kenapa kan, so benda tu dia buat you rasa macam dia set satu rule baru, dia satu point baru yang you patut you dah kena buat lah, tolong lah kalau tak buat macam something like that lah kan. Betul. Alright, what do you think Umar? What do you think as a gameplay? Adakah Breath of the Wild ni gameplay yang you cari dalam sebuah game? Rasanya masa first podcast kita aku ada mention yang Breath of the Wild ni the best game of all time lah bagi aku. Yes, I remember that. Tapi kalau kita fikir, kalau tengok perbincangan kita tadi, macam aku rasa aku yang paling rendah bagi faham. Tak. So understand. Okay, go ahead. Nak bincang. Tapi kan kita bincang for each category secara kritikal tadi. So kita bincang berapa kategori tadi? 9 kan? 9 kategori. So kalau kita fikir balik kan, actually jarang ada game yang boleh almost achieving all high score for each category yang kita bincang. Ya, betul. So kalau kita combine semua kan, dia ada almost high score untuk semua. So bagi aku memang terbaik lah dari segi gameplay. Betul. Kalau kita tengok macam contohnya macam Riz ada cakap ada game yang fokus kat story je kan.
Macam kalau kita bagi contoh Life is Strange, story dia betul-betul menarik, betul-betul Ya, terbaik. Tapi game dia tak nampak macam game pun. Betul. Kan tak dia faham lah, dia may take lebih pada story, tapi in the end when we talk about game kan, it's supposed to be game mesti lebih sikit daripada story ya sampai. Of course kalau boleh buat sama rata bagus lah, tapi in some lot of those content people, the gaming goes more towards the story kan. Daripada gameplay dia akan rasa macam either dia tak bagi you banyak option, so that's what I mean lah kan. I'm not saying that Metal Gear Solid 4 is a bad game. It's a good game. I'm sure it is a good game, but I think dia tak bagi you a lot of option of gameplay. Dia rather dia nak so something like that kan. Itu yang I masukkan lah. So then I totally get what you're trying to say as well, Umar. So okay, so overall lah, walaupun dia hampir terbaik dari segala kategori yang kita bincang, tapi kita kena akui juga dia ada kecacatan juga cacat sila dia. So overall aku bagi 4.8/5 lah. Oh, 4.8. 0.8. Boleh ada. Nak buat you tanya apa 0.2 tu. 0.2 tu apa? Dia hanya saya expectation aku terhadap berapa dua ni tak tinggi sangat lah. Mungkin berapa dua ni tak mampu lah untuk lintas. Okay, alright. Let's nanti kita akan tengok kita quoted that. Kita tengok sekali macam mana. Kalau dia boleh langkau lagi bagus lah. Betul lah kan. Expectation low kan. Macam kata apa? Kata MJ lah. Kan? Alright. Okay, what do you think about this game, Ikram? Okay, I nak dengar sikit pendapat Ikram, because I think Ikram first time main game Zelda kan. And then of course dia dah cakap dalam previous kategori, tapi as a game kan Ikram, adakah you rasa Breath of the Wild punya gameplay ni betul-betul gameplay you, dia bagi you that authority untuk you define dia as a game lah? Bagi I lah, dia macam orang kata, kalau bagi open world, iyalah ini dah game dia yang kita kena cari kalau kita memang nak cari game open world, sebabnya memang tak ada limit. Lepas tu macam daripada segi muzik tu macam kita cakap, memang betul-betul ikut kita punya emosi. Memang nice apa semua. Lagi satu, kepada siapa yang betul-betul nak cari game yang macam challenging, memang dia patut go for Zelda lah bagi I. Sebab betul-betul orang kata apa, kalau main game lain pun sekejap je kita akan rasa macam alah bosan. Yang ni dia bukan bosan, lebih pada sakit hati. Sebab kita tak sakit hati. Sakit hati. Sebab I ambil masa yang agak lama jugalah nak habiskan apa semua. Sampai rasa macam fed up. Rasa macam nak jual lagi ni. Tapi rasa macam kita tercari lah apa sebenarnya game yang membuatkan best apa semua kan. Macam ramai juga orang nak main apa semua. So nampaknya dah dapat dah jawapan dia. So overall memang 4.5 lah game dia. Alright, 4.5 Alright, nice. I think for me pula, I rasa I agree dengan apa Adri cakap lah. I'm more inclined to Adri cakap. I rasa this one is the pinnacle of gaming punya. I think within this century kan. In fact, I rasa recently I think was it IGN give I think Breath of the Wild as game of the century if I'm not mistaken. Something like that. If I'm not mistaken lah kan. The decade is it? Decade right. So I rasa they deserve that title. I rasa I main game macam Skyrim, I main game macam RDR, macam RDR I think what I wanted to convey was reflective Adri. Maknanya RDR dia story dia memang terbaik, I suka. Tapi dia gameplay dia itself tu dia very slow pace kan, buat rasa macam tapi story dia memang best kan. Story memang best. You lain. So macam tu lah. And then I rasa this apa yang Breath of the Wild sampaikan ni ialah sesuatu yang buka horizon I lah. Especially bila tahu betapa bebasnya you dalam game, betapa how you can apply those mechanics semua kan, dia punya kan. And at the same time it still retain some value of the definition of Zelda kan. Dia rasa macam dia ambil risiko. Dia berani ambil risiko buat benda macam ni which is a lot of game developer tak berani ambil risiko. Contoh macam one of the big example is Assassin's Creed. Dia pakai template yang sama kan. Dia pakai template yang sama. Dia tak nak ambil risiko nak break the kan macam of course lah game those kind of game still laku lah, orang minat still minat. Cuma dia rasa macam dia konsep
if it's not broken, why you nak fix it kan? Betul lah. Tapi bila coming from a developer punya perspektif, rasa bila try to bypass that, tak apa, kita challenge kita mesti, kita buat macam ni kan. So rasa macam I betul-betul rasa those kind of thing very valuable lah, berharga untuk kita develop lagi banyak lagi gaming punya excitement in the future lah kan. Of course Breath of the Wild tu kita discuss kemudian, tapi I rasa those kind of value akan convince a lot of other developer untuk jadikan tu sebagai contoh kan, supaya dia boleh challenge those limit, and then kita lagi dengan those kind of output kan. Tengok kita macam so I'm really looking forward to see gaming with whatever that Breath of the Wild has brought into the market lah. So I'm giving it a 5 lah, definitely 5. Yeah, betul. Yes. Okay, I guess kita dah dapat kita punya total score ni. So I akan bagi kejap, and then I think it's gonna be an average lah. So we're gonna use this definitive review lah. So for us, ini hasil dia. So kita each of us, I think in general dia bila total up semua semua orang more than 45 lah out of 50. 45 out of 50. I think Adri, you total point is I know there's something yang you bagi 10, bagi 7, which is I ambil maximum 5 lah. Okay, tak apa, faham. Okay, alright. Tak faham. So Adri dapat 46.5, and then Umar 46.3. Sikit je. Point 8 tu. Ada point 8. Ada point 8. I think Ikram 46.5. Alright. Dan I bagi 49.5. So total dia punya average yang untuk definitive markah untuk Breath of the Wild ialah 47.2. So I plus semua. So basically sekarang ni 47.2 lah out of 50. So let's just make it into percentage sikit. Sekejap 47.2. A++. Pas SPM. Alright, so around 97 lah. Lebih kurang Metacritic yang markah agak lah. 97 markah. Lebih kurang okay, cool lah. So kita punya point agak ni lah, kena lah dengan dia punya. So again, nampak gaya game ni achieve that highest level lah. Of course untuk first Zelda game yang kita review lah. That's why I'm looking forward for you guys to just explore the other Zelda games. Kita boleh apply that benchmark lah kan. Yeah. Of course, and then again, thank you very much guys. So Breath of the Wild mendapat around 47.2, which is about 96.8 dia punya percentage, which is really good. Okay. So thank you guys for the very good and energetic session. Really nice. I think semua bagi point-point yang mantap. I especially like Ikram, because Ikram is a beginner, and dia punya view ni very fresh lah kata kan. Untuk macam Umar and of course from developer from you, the very critical points. Very good. Thank you very much guys. I'll come up with the video as soon as possible, hopefully. Then update it in our channel, and of course I'm going to share on the podcast as well. So again, sorry for taking a lot of time for this one. I know panjang sikit, tapi because kita ada 4 orang kan. So and I hope you guys enjoy, and let's hope for Breath of the Wild to break Umar punya expectation lah. Umar kata jadi sebaik kan, and then dia buat Ikram bertambah sakit hati nanti lah. Kita tengok macam mana. Alright, thank you guys. Good night. Have a nice day ahead. Alright, good night. Thank you Reez. Thank you. See you guys around next week. Bye-bye. Podcast Lagenda Zelda. Bye-bye. Bye-bye Malaysia. Okay, bye.